أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم يسر ولا تعسر اللهم يسر ولا تعسر اللهم يسر ولا تعسر اللهم, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد الحمد لله شكرك هدرت الله سبحانه وتعالى kerana dengan limpah kurnia rahmat kasih sayang dan inayah daripada Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah pada malam ini kita semua masih lagi diberi keizinan dan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sama-sama berada di surau ini bagi memenuhi sebahagian malam kita dengan perkara-perkara yang bermanfaat dan berfaedah yaitu mengisinya dengan majlis ilmu insyaallah mudah-mudahan Allah menurunkan rahmat dan barakahnya untuk kita semua pada malam ini menerusi majlis ini insyaallah jadi terlebih dahulu ucapan terima kasih kepada ahli-ahli jawatan kuasa bagi pihak surau ini daripada yang paling atas sampailah yang paling bawah kerana sudi untuk menjemput saya berceramah di sini pada malam ini dan saya kira dapatan bagi saya tajuk yang diberi itu Illuminati dan Dajjal tadi pengurusi sebut macam-macam tak -macam, Syiah Dawin Cikuk mana nak dan lah tapi apapun kita akan terang insya Allah apa yang berkaitan dengan Illuminati dan kalau ada kesempatan Insya-Allah kita akan sebut serpihan-serpihan dan cebisan-cebisan yang lain insya-Allah. Jadi juga saya minta kepada pihak pengurusan surau supaya menyediakan whiteboard dan marker insya-Allah alhamdulillah ada. Sebab kalau saya bercakap saja mudah-mudahan hadirin-hadirat ni dia tak akan nampak sangat. Tapi bila kita bercakap, bila kita berkuliah sambil kita tulis Mudah-mudahan dia akan dapat cepat bagi pemahaman dan gambaran sebenar kepada muslimin muslimat hadirin hadirat insya-Allah. Tajuk yang diberi Illuminati dan Dajjal. Suka saya nasihatkan kepada hadirin hadirat muslimin muslimat. Bila kita nak bermain dengan tajuk-tajuk seperti ini, maksudnya anda sudah bersedia untuk terjun sama juga di dalam satu ilmu yang dipanggil eskatologi ataupun teori konspirasi. Masih ramai lagi di luar sana, khalayak-khalayak yang ramai masih menganggap eskatologi ataupun teori konspirasi ini adalah sesuatu yang dianggap taksub, sesuatu yang dianggap paranoid sesuatu yang dianggap tak berguna dan seumpama dengannya tetapi apa pun suka pada awal-awal saya bagi tahu bila kita nak berkecimpung dan mendalami ilmu-ilmu seperti ini telinga kita kena tahan sabak hati kita kena tahan sabak kerana manusia-manusia di luar sana ada yang akan memperolok-olokkan kita Malah lebih jauh ada yang caci maki kita Ada yang mempermainkan kita Ada yang merendah-rendahkan kita Jadi apa yang perlu kita ketahui pada malam ini ialah Bila kita nak mengetahui tentang Illuminati Kita perlu mengetahui asal-usul latar belakang dan sejarah Bagaimana Illuminati ini boleh mula terbentuk dan terasas sama kalau kita nak kaitkan dengan isu Freemason Bagaimanakah asal usul, latar belakang dan bagaimanakah Freemason boleh terbentuk dan terasas Apapun antara Illuminati dan Freemason Mereka mempunyai agenda-agenda yang sama Tetapi corak bentuk pelaksanaan mereka mungkin agak berlainan di antara satu dengan yang lain tetapi kedua-dua kelompok kumpulan ini mempunyai agenda yang satu iaitu menubuhkan new world order yang kita panggil sebagai NWO. Baik, sebelum kita pergi lebih jauh mungkin menganggap Illuminati baru musim-musim terkebelakangan ini diasaskan dan diwujudkan Mungkin juga menganggap Freemason juga demikian. Kita mungkin menganggap dia ditubuhkan di antara 200 ke 300 tahun terkebelakang. Sebenarnya kedua-dua pertubuhan ini sudah lama dapat dicium dan dihidu. Bahkan walaupun pada ketika zaman tersebut tidak lagi dinamakan sebagai Illuminati dan zaman tersebut juga tidak lagi dinamakan sebagai freemason tetapi agenda dia corak dia pelaksanaan dia adalah merupakan bentuk dan asas yang sama cuma hari ini gerakan ini dinamakan sebagai illuminati dan freemason kerana dia diasaskan oleh jalur-jalur pengasas yang sama oleh jalur-jalur nasab dan keturunan yang sama Bagaimana kita mula nak start membongkar rahsia kewujudan Illuminati buat kali pertama di atas muka dunia ini. Di dalam Al-Quran Allah dah gambarkan pada suatu zaman dan masa iaitu di awal ketamadunan yang kita anggap tamadun paling awal di dunia iaitu tamadun Mesopotamia. Tetapi dalam tamadun Mesopotamia kita harus mengenali Kita harus mengkaji kerajaan-kerajaan yang wujud seiring dengan naiknya tamadun ini Antaranya kita kenali sebagai kerajaan Sumeria Kita kenali kerajaan Akkadia Kita kenali kerajaan Assyria Kita kenali kerajaan Kaldia kita kenali kerajaan Aramia, dan kita juga kenali satu tempat yang paling penting iaitu kerajaan Babilon. Jadi di Babilon inilah wujudnya seorang manusia yang sombong, manusia yang angkuh, manusia yang congkak dan kufur kepada penciptanya sendiri iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Agak-agak hadirin dan hadirat Muslimin dan muslimat Siapakah figure, individu dan personaliti Yang dimaksudkan oleh Allah Dalam Al-Quran tersebut Siapa? Fir'aun zaman Nabi Musa Namrus Tak apa bang tersilap Tersilap dalam belajar Biasalah Namrus Namrus Bila sebut Namrus Dia sinonim Dengan Allah utuskan seorang Nabi Nabi iaitu Nabi Nabi Ibrahim alaihi salam. Kalau yang macam abang kata tadi Firaun dia sinonim dengan Nabi Nabi Musa alaihi salam. Dia kendian sikit, dia terkebelakang sikit. Jadi pada zaman pemerintahan Namrus inilah Namrus dia nak membina satu gerbang yang besar, satu gerbang yang tinggi yang mana daripada hasilnya dia nak memerintah dunia ataupun kawasan-kawasan wilayah-wilayah daerah-daerah dan negara yang berhampiran dengan Babilon. Dia jugalah yang membina kuil Marduk antara tempat penyembahan berhala dan dewa-dewa yang terbesar pada zaman tersebut. Dia jugalah yang membina kota Nineveh. Pernah dengar tak Nineveh ni? tak pernah dengar Nineveh ni di dalam Assyrian Empire di dalam Empire Assyria Nineveh ni kota salah seorang Nabi dan utusan Allah iaitu Yunus Ibn Matta tentu kita masih ingat peristiwa dan sejarah sewaktu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama anak angkat beliau iaitu Zaid bin Harisah nak pi mana nak pi dakwah nak pi buat seruan dekat penduduk-penduduk Taif. Perjalanan daripada Mekah ke Taif lebih kurang 90 km. Nabi berjalan kaki dengan Zaid, pi 90 balik pun 90, 180 km. Kalaulah dakwah Nabi, seruan Nabi di Taif itu ada segelintir yang beriman, alangkah baiknya. Tetapi apakah habuan yang didapati oleh Rasulullah dan Zaid ialah menerima balingan-balingan dan lontaran-lontaran batu daripada kanak-kanak yang diupah oleh penduduk-penduduk dan pembesar-pembesar Taif. Ini bermaksud dakwah dan seruan Nabi ditolak di bumi Taif. Tetapi dalam perjalanan pulang dalam keadaan luka-luka, Rasulullah dan Zaid bin Harisah sempat singgah di sebuah kebun milik dua orang pemuka Quraisy yaitu Utbah bin Rabi'ah dan Syaibah bin Rabi'ah. Lalu kesian tengok Nabi Utbah bin Rabi'ah ni utus salah seorang pekerja dia nama dia Adas. Jadi Adas ni bukan orang Mekah, Adas juga bukan orang Taif. Jadi Adas ni beragama Kristian. Jadi Utbah bin Rabi'ah minta bawa kepada Nabi dan Zaid ini ialah setangkai buah buah anggur dan sedikit minuman untuk mereka sebab kesian dengan keadaan Nabi dan Zaid. Lalu Adas bawa makanan tersebut kepada Nabi dan Zaid dan dia tunggu situ, dia layan Nabi dengan Zaid. Tiba-tiba Nabi ambil anggur tersebut dan bila Nabi ni nak suap ke mulut dia, Nabi baca Bismillah. Bila dengar perkataan bismillah Adas terus bersuara sesungguhnya perkataan ini bukanlah datang daripada masyarakat ini. Lalu bila demikian Rasulullah tanya Adas kamu ini berasal daripada mana? Lalu Adas berkata aku berasal daripada kota Nineveh. Kalau demikian di kota itu ada seorang nabi ada seorang rasul dan utusan Allah namanya Yunus Ibnu Mata terkejut adas macam mana kamu boleh mengetahui perihal Yunus Ibnu Mata sedangkan kota Nineveh itu jauh daripada Mekah sesungguhnya Yunus itu samalah seperti saudara aku dia juga nabi, dia juga rasul, dia juga utusan Allah. Yang aku ni juga diangkat oleh Allah sebagai nabi, sebagai rasul dan sebagai utusannya. Bila nabi sebut demikian, ada terus memeluk nabi, melutut dan mencium kaki nabi dan kemudian dia beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedikit sebanyak pengislaman adas dapat diubati dengan penolakan masyarakat-masyarakat dan penduduk ta'if. Inilah kisah adas yang datang daripada negeri Nineveh. Kota Nineveh inilah yang pernah dibina oleh Namrus dulu yang berada di dalam Assyrian Empire, iaitu Empire Assyria. Yunus ibnu Mata. Suka saya tekankan di sini, Salah satu daripada nabi yang selalu dikaitkan bukan dengan nama bapa tetapi dilakap dengan nama ibunya ialah Isa ibnu Maryam. Sebab apa Isa anak lelaki Maryam? Sebab Nabi Isa ni tidak dilahirkan mempunyai seorang bapa. Dia cuma ada ibu, dia cuma ada mak. Sebab tu Isa anak Maryam. Tetapi seorang lagi Nabi yang juga tidak dibinkan dengan bapa dia satu-satunya ialah inilah Yunus ibnu Matta. Matta ni bukan nama orang lelaki. Matta ni nama mak kepada Nabi Yunus alaihi salam. Jadi nama dia Yunus ibnu Matta ibnu Abi Matta anak kepada Amush anak kepada Tawas anak kepada bun yamin jadi dia ada sasu galur dia dia ada sasu galur dia jadi kita perlu ingat inilah sejarah yang perlu kita mulai kita nak tahu sejarah Illuminati kita perlu susur galur sejarah Namrus kita perlu susur galur sejarah Nabi Ibrahim alaihi salam baik boleh saya pergi kat whiteboard boleh boleh ha, eh? saya nak bagi terang, saya nak bagi faham. Baik, sebelum kita nak pergi kepada Namrus dan kita nak pergi kepada Nabi Ibrahim alaihi salam, kita perlu tengok sejarah paling awal yang melatari uh, sejarah selepas zaman Nabi Nuh alaihi salam. Bila kita tengok Nabi Nuh alaihi salam Kau nak suruh saya tulis ko Arab? dah ejaan tu bukan tulis cerita tu dalam bahasa Arab ejaan tak apalah kita tulis Nuh baik bila sebut Nabi Nuh alaihi salam kalau ikut tertib dan urutan Nabi Nuh berada pada kedudukan yang keberapa Adam lepas Adam Idris lepas Idris Nuh baik Nuh berada pada kedudukan yang ketiga dalam ranking para Nabi dan para Rasul tetapi kalau kita ikut tafsir dalam surah Al-Baqarah ayat 213 Nabi Nuh ini adalah merupakan cicit Nabi Adam yang ke kesembilan Kalau ikut salah silah, dia ni cicit Nabi Adam yang ke kesembilan Sebab Nuh ni dia bin Lamek Lamek bin Matushaleh Matusyalih bin Idris Idris ni siapa? Nabi Maksudnya dia cicit kepada Nabi Idris Idris bin Yarid Yarid bin Mahlil Mahlil bin Qainan Qainan Sini boleh ha? Qainan bin Anush Anush bin Shis Pernah dengar nama Nabi Shis tak? Pernah Syis bin Adam Satu Dua Tiga Empat Lima Enam Tujuh Lapan Sembilan Ini bermaksud Nabi Nuh adalah cicit Nabi Adam yang ke sembilan Lamik Metushalih Idris Yari Mahlil Qainan Anush Syis bin Adam alaihi salam. Baik sejarah yang paling sinonim dengan Nabi Nuh alaihi salam ialah peristiwa banjir banjir besar dan taufan Nabi Nuh alaihi salam. Jadi Nabi Nuh ni diperintahkan oleh Allah supaya buat apa? Buat bahtera. Ha, konon-kononnya lah. Okey, buat bahtera Nabi Nuh. Berapakah jumlah pengikut Nabi Nuh alaihi salam? 85. Okey, ada riwayat lain? Tak apa, tak apa. 85 lagi. 80 lagi. 83, baik. Antara riwayat yang paling masyur ialah 83. Tiga orang ni, siapa? Tiga orang ni anak Nabi Nuh. Anak Nabi Nuh yang kedua, Sam, Ham, Yafis. Dia ada seorang lagi, anak dia Kanaan tapi Kan'an ni anak yang tak beriman dengan Nabi Nuh. Dia kufur kepada Allah. Hak lah yang cuba menyelamatkan diri dia. Dia anggap dia nak naik bukit-bukit yang tinggi. Gunung-gunung yang tinggi dia akan terselamat. Tapi dia juga mati lemah semasa peristiwa banjir besar Nabi Nuh alaihi salam. Jadi yang tinggal ialah Sam, Ham dan Yafis. Jadi 80 orang lagi ni siapa? Penduduk-penduduk ataupun kaum-kaum Nabi Nuh ramai orang yang tanya kenapa salah silah salah silah selepas peristiwa banjir besar semua tertumpu kepada tiga keturunan ini sedangkan ada lagi jumlah yang lebih 80 orang adakah 80 orang ni tak beranak pinak adakah 80 orang ni lelaki dia semua mati pucuk dan tahu sebagainya sebenarnya umur Nabi Nuh berapa? 1000 Surah Al-Ankabut ayat 14. Walakad arsalna Nuhan ila kaumih falabi safihim. Ah tak pula. Falabi safihim alfa sanatin illa khamsina ama Sesungguhnya kami telah mengutuskan Nabi Nuh kepada kaum dia yang mana dia hidup di kalangan mereka seribu tahun kecuali lima puluh Ini ayat Quran, buka Al-Ankabut, ayat empat belas Seribu tahun kecuali lima puluh Maksudnya berapa umur Nabi Nuh? Sembilan ratus lima puluh tahun Tak ada khilaf tak ada khilaf 950 tahun memang umur Nabi Nuh dalil dia ]iviım. ayat Quran kenapa Allah tak sebut terus fala bisa fihim 950 ni nak macam nak suruh belajar matematik pula 1000 tolak 50 Ah betul dia nak gabung contoh dalam surah Al-Kahfi pun sama surah Al-Kahfi pun mereka tertidur dalam gua selama 300 tahun tambah 9. Padahal boleh sebut 309 tahun terus. Tapi suruh tambah 9. Hak ni tolak, hak tu tambah. Hak tu tambah. 300 tahun tu ikut kalender apa? Kita ada dua jenis kalender, satu berteraskan solar, satu berteraskan luna. Solar ni ikut mata matahari, luna ikut peredaran bulan. Kita Islam kalendar hijrah ikut matahari ke bulan? Bulan. Bermaksud 300 tu matahari 309 9 tahun. Pasal apa kita lebih sikit? Sebab jumlah bulan ikut hijri lagi sedikit daripada ikut ikut kalendar solar ataupun matahari. Satu lagi riwayat menyebut 300 tahun ini tempoh mereka tidur. dan 9 tahun lagi ialah gedebuk gedebak gedebuk gedebak. Apa dia? Berbalik-balik tu. Kan dalam gua mereka tu ada dua lubang, satu di sebelah timur, satu lagi di sebelah barat. Bila setiap hari naik matahari, naik dari timur, mereka akan memancarkan cahaya ni bagi kena dia. Jadi bila matahari ni nak turun kena sekali lagi Allah balik dua kali sehari. Satu ke kiri, satu ke kanan nak suruh kena cahaya matahari. Sebab itu kalau kita belajar tentang perubatan, salah satu nak bagi kulit kita ni elok kulit kita ni kekal berkualiti perlu kena cahaya cahaya matahari. Bayangkan kalau dua bentuk cahaya ni tak masuk apa akan jadi pada mereka? Bayangkan satu pohon, kita tutup, ada lubang bagi kena cahaya matahari, satu pohon lagi langsung tak kena cahaya. Hak mana boleh hidup lama? Ada hak ada lubang lah. Ha, ini salah satu konsep. Jadi mereka tidur, hak tetap tu 300, hak 9 tahun lagi, kok ni, kok ni, kok ni, kok ni. Dan hari ni tak ada siapa pun boleh dakwa. Bahawa dia tidur pukul 10 lagu ni, bangun subuh 6.30 pun lagu ni juga. Ada tak? Oh, saya memang tetap tidur 8 jam dok lagu ni. Tak ada berbalik sikit pun. Siapa? Angkat tangan. Oh, tak ada. Kita pun 14 kali berbalik, 20 kali berbalik. Passion macam-macam. Tah-tah awal kepala kau ni, bangun kepala kau ni. Baik. Sekarang tengok. 950. Bayangkan kalau Nabi Nuh ni ada anak. Anak dia agak-agak, kita agak-agak je. Berapa umur anak dia? Kalau dia ni bapak, 950 anak pada dia ha, kita letaklah 6 ke 700 lepas tu cucu dan aku lah cucu ni sebenarnya hak 80 lagi tu semua ni anak kepada geng ni lah hak 80 lagi keturunan-keturunan sam keturunan ham keturunan yafis semua tu anak Nabi Nuh, cucu-cucu Nabi Nuh. Tak dengar. Oh okey. Sam ni kalau ikut tafsir Ibnu Katsir, dia bergerak ke arah timur, dia pergi ke kawasan Hijaz. Jadilah Sam ini bapa segala keturunan ha? Arab. Ham ni dia turun ke bawah. Abu dia turun ke bawah dia jadi bapa keturunan Habsi Habsi ni geng-geng kulit ke kulit gelap kulit hitam hak negro ke hari ni India ke hari ni anak keturunan ni Yafis Yafis ni keturunan Turk ha, Turki keturunan Sini Sini tu jadi Cina lah kemudian yang paling penting keturunan Yafis juga akan lahir Ya'jud dan Ma'jud akhir zaman jadi jangan kita dok fikir Ya'juj dan Majuj ni raksasa. Ya'juj dan Majuj ni gergasi, Ya'juj dan Majuj ni binatang yang bukan manusia. Ya'juj dan Majuj adalah keturunan Yafis. Dia juga anak cucu keturunan Nabi Adam salam. Baik, hak biasa Eropah biasanya lahir daripada keturunan Yafis ni lah Baik. Kita tengok, hak ni dah lepas kita pergi kepada Namrus tadi. Okey, Nabi Adam perkiraan dia lebih kurang 3993 hingga 3043 sebelum Masihi. Quran sebut nama dia 43 kali. Okey. Nabi Ibrahim zaman dia ada Namrus. Namrus dengan Nabi Ibrahim siapa lebih tua? Namrus 2275 hingga 1943 sebelum Masihi. Nabi Ibrahim 1997 sebelum Masihi hingga 1822 sebelum Masihi. Siapa lagi tua? Namrus lagi tua. Ni sebelum Masihi. Maksudnya dia meninggal 1943 sempat atau tidak dengan Nabi Ibrahim? Memang sempat lah Nabi Ibrahim lahir 97 43 baru dia mati Dia sempat Nabi Ibrahim jauh lebih muda Dan dikatakan Namrus berumur sampai 400 tahun Namrus ni siapa? Namrus Bin Kan'an Bin Kush Bin Sam Bin Bin Eh, pasal penamrus orang jahat, keturunan Nabi juga ke? Dah hak ni je yang selamat, nak cari ikut mana lagi? Hak Allah selamat ni je. Lepas tu kalau lahir jahat ke baik, takkanlah nak cari keturunan hak mati tu. Pasal apa dia boleh jadi keturunan Nuh juga? Kan Nuh tu Nabi, dia tu penjahat. Nak kata apa? Ke hari ni tak ada keturunan orang baik-baik, tiba-tiba ada orang jahat, keturunan jahat-jahat, tiba-tiba ada orang baik. Tak ada kalau begitu. Ada, tak payah pelik sangat. Baik, Namrus sampai kepada Sam bin Nuh. Tengok berapa jalur? 1 2 3 4 5. Padanglah dia 275. Kalau Ibrahim Ibrahim bin apa? Bapa Ibrahim. Al-Quran ada nama. Azar. Azar bin Nahur. Nahur bin Saruj. Sarush bin Ra'u Ra'u bin Faliq Faliq bin Abir Abir bin Shalih Shalih bin Arfaqsyad Arfaqsyad bin Sam bin No Turunan mana sama je Keturunan yang sama. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelah. Hani lima. Padan lah. Tengok. Okey. Nabi Ibrahim. Perkiraan dia. Allah sebut 69 kali kan dalam Quran. 69 kali Allah sebut Nabi Ibrahim alaihi salam. Baik. Bila kita tengok di sini. Ibrahim bin Azar. Ada adik Nabi Ibrahim nama Harun. Adik Nabi Ibrahim nama Harun. Siapa bapa uh, anak Harun siapa? Anak Harun siapa? Bukan anak haram, anak Harun. Anak Harun Nabi Lut. Nabi Lut anak saudara Nabi Ibrahim. Nabi Lut ni anak saudara Nabi Ibrahim sebab bapa kepada Lut Haran ni adik kepada Nabi Ibrahim. Jadi kaum Lut ni, Lut ni kaum dia kaum apa? Kaum dia. Sodom. Ha. Hmm. Sodom pun dia kumpulan apa? Kumpulan heavy metal kawan dulu kan. Ada kumpulan Sodom tiga orang tu. Satu lagi Gomorrah. Gomorrah, kalau Gomorrah tu raksasa cerita Tromen tu Gomorrah, dia ada alat tu kan nak keluar Gomorrah tu <laughs> ok kaum Nabi Ibrahim nama dia Kaldan kampung Nabi Ibrahim Faddam Aram tempat nama Ur ok, nampak ha? Okey, boleh boleh saya kait boleh? Okey. Lut ni lepas diterbalikkan danau Lut tu laut mati, dia ada dua orang anak. Satu anak dia nama Ratsia, satu lagi Zaarita. Okey. Lut dua orang anak. Okey, sebut satu Ratsia, satu Zaarita. Dalam masa yang sama zaman Nabi Ibrahim Ada seorang lelaki nama Mulgham Seorang lelaki nama Mulgham Mulgham ni jadi menantu Nabi Lu kahwin dengan anak yang kedua Yang nama Zakrita Raksia ni Dinikahkan oleh Nabi Ibrahim Siapa agak-agak? Isteri siapa ni? Inilah isteri Nabi Isteri Nabi Shu'aib Isteri Nabi Shu'aib Lut zaman dia bila? Lut 1950 sebelum Masihi hingga Berapa Lut? Lut lebih kurang umur Lut Berapa tahun? 80 Umur Lut 80 Umur Nabi Ibrahim berapa? Satu Tujuh Satu tujuh lima umur ni 80 jadi 190 nak tolak jadi 1800 berapa nak bagi, nak bagi jadi 80 18 1830 1870 ah okey Nabi Syuaib zaman mana Nabi Syuaib Umur dia 110, dia ni zaman 1600 hingga 1490. Ni Nabi Syuaib. Allah sebut dia sebelah kali dalam Quran. Okey, penuh dah ni. Siapa nak snack, snack dulu sebelum saya padam. Tak, nah, kalau ingat tak apa. Kalau ingat saya padam terus ya. Saya ulang balik Ibrahim 1997 1822 Allah sebut 69 kali dalam Quran kan Baik, kita dah sebut salah silah Nabi Ibrahim sampai Sam bin Nuh Nabi Ibrahim ada berapa isteri? Dua Dalam Al-Quran sepakat dua Satu Sarah Dua Hajar Okey, Sarah ni daripada tempat asal Nabi Ibrahim lah Di Faddam Aram, di Ur Babylon Nabi Ibrahim bukan asal Mekah Nabi Ibrahim bukan asal Palestin Nabi Ibrahim berasal daripada Bumi Babylon, Iraq Sarah ni memang dari Iraq lah Tapi Hajar dia dapat kat mana? Hajar waktu masuk bumi Bumi me Mesir Hajar ni hadiah Hadiah siapa? Hadiah Maharaja Mesir Sebabnya bila Nabi Ibrahim AS Masuk bumi Mesir di waktu itulah berlaku pembohongan kali ketiga buat diri Nabi Ibrahim AS. Dalam sejarah ulama susun Nabi Ibrahim pernah berbohong tiga kali. Tempat yang pertama ialah waktu dia duduk Faddam Aram dulu Bila Namrus buat festival Perayaan besar-besaran Semua penduduk kota keluar daripada rumah masing-masing Nak pergi tengok festival dan perayaan tu Kecuali seorang saja tak pergi, siapa? Nabi Ibrahim Sebab apa? Nabi Ibrahim bila kawan-kawan dia ajak Jom mai kita keluar ke pesta malam ni Dia kata apa? Oh aku tak berapa sihat Aku rasa nak demam Aku sakit perut Padahal betul ke dia sakit perut? Alasan Di pembohongan kali pertama Kita kata helah Tapi bagi Nabi tu dah dia buat perbohongan kali pertama Bila dia tak pergi Tinggal semua Dia pergi ambil kapak Dia pergi buat apa dekat patung? Ha, dia pergi patah, dia pergi tetak, dia pergi huru hara jahannam semua patung. Tinggal kapak tu dekat patung hak paling besar. Bila orang balik, orang tengok jadi lagu ni. Siapa yang paling aula, paling utama untuk disyaki buat benda ni? Orang tak pergi lah. Siapa tak pergi? Nabi Ibrahim. Di samping sebelum ni, dia banyak ada duduk caci patung-patung berhala ni. Walaupun pembuat patung berhala tu, bapak dia sendiri. Jadi bila tanya dia, kamu ke yang buat ni? dia kata eh mana bukan aku bukan aku tu kali kali kedua padahal dah memang dia pun dia nafikan mungkin kita anggap helah kali ketiga waktu pergi ke Mesir Sarah ni memang cantik jadi bila dia masuk Mesir ramai orang-orang di Mesir duk bercakap pasal kecantikan Sarah jadi kecantikan Sarah ni dah jadi buah mulut sampai masuk dalam istana maharaja Mesir dia pun minta Nabi Ibrahim dengan isteri dia Sarah ni pi ke istana jadi dia tanya ni siapa? Nabi Ibrahim kata isteri dia ke adik perempuan dia? Adik perempuan dia. Kali ketiga Nabi Ibrahim berbohong. Jadi bila kalau Nabi Ibrahim kata isteri, mungkin Maharaja Maharaja Mesir ni teragak-agak. Tapi bila kata adik perempuan, bukan dimiliki oleh siapa, dia rampas sarah daripada Ibrahim dan cuba lakukan perkara yang tak sepatutnya pada seorang perempuan. Tapi dia dihalang oleh Allah, akibatnya dia jadi kaku bila nak buat perkara yang tak baik pada Sarah. Lalu dia kata, ni orang yang dijaga dan dimuliakan oleh Tuhan, dia kembalikan Sarah pada Nabi Ibrahim dan hadiahkan seorang lagi perempuan. Siapa perempuan tu? Hajar. Hajar ni ada dua riwayat. Satu riwayat kata dayang dalam istana saja. Satu riwayat lagi kata dia ni adalah keturunan Raja Mesir tu sendiri Keturunan Raja Mesir, anak beranak Raja Mesir tu sendiri Jadi bila kita ambil riwayat yang nombor dua Kalau dia betul hajar ni keturunan Raja Mesir Raja Mesir ni siapa? Fir? Fir'aun Mesir kan Fir'aun Kalaulah kata hajar ni keturunan Raja Mesir, Fir'aun dari Hajar lahir Nabi Muhammad, adakah Nabi Muhammad ada darah keturunan Firaun melalui Hajar? Ya. Tak, kalau kami ambil riwayat yang kedua tadi, kalau Hajar ni keturunan Maharaja Mesir Firaun. Jadi dari Hajar lahir Muhammad, adakah Nabi Muhammad ada darah Firaun melalui Hajar? Ya. Ni period Nabi Ibrahim. Ini period Nabi Ibrahim. Salah silah Mesir perlu anda faham. Mesir ni ada Fir'aun 3000 sebelum Masihi lagi. Tetapi Mesir zaman ini dari 2098 sebelum Masihi hingga 1587 sebelum Masihi ini zaman pemerintahan Hexos. Bukan zaman pemerintahan Fir'aun. Di Mesir, 2098 sampai 1587 bukan zaman Firaun merentah. Ini zaman kerajaan Heksos memerintah. Bila tengok kepada latar belakang ini termasuk atau tidak zaman ni? Memang termasuk zaman ni. Sebab tu tak naik nama Firaun, naik nama Maharaja Mesir. Begitu juga kalau kita tengok kisah Nabi Yusuf. Nabi Yusuf 1745 sebelum Masihi hingga 1635 umur Nabi Yusuf pun 110 Nabi Yusuf pun masuk ke tak masuk dalam ni? masuk, masuk. sebab tu bila kita baca surah Yusuf 111 ayat Nabi Yusuf duduk Mesir jadi menteri Mesir pasal apa tak naik nama Fir'aun dalam kisah Nabi Yusuf? Ha, ni dia lah dalam kisah Nabi Yusuf duduk Mesir, jadi menteri kewangan Mesir, menteri perbendaharaan Mesir, tak naik nama Fir'aun dalam surah Yusuf, walaupun duduk Mesir, ini zaman dia. Bukan zaman Fir'aun, zaman Heksos. Heksos, zaman kerajaan, raja. Lepas pada zaman ni barulah Ahmos satu, cucu cicit keturunan Fir'aun, hak kalah pada Heksos dulu, memberontak balik, barulah 1586, Fir'aun sambung balik. Sampailah dinasti yang ke-31, dinasti Agriat dan dinasti Ptolemus yang ke-33. Nah, itu dia punya sejarah. Sebab tu bila baca kisah Nabi Musa, baru naik nama baru naik nama Fir'aun. Sebab Nabi Musa zaman bila? Nabi Musa 1527. Sebelum Masihi hingga 1407 Nabi Musa. Memang dah lepas dah. Firaun zaman Nabi Musa dinasti ke-19. Ramses satu kan. Ramses satu set 1. Ramses 2. Ah inilah Ramses dua ni. Bapa angkat? Bapa angkat Nabi? Bapa angkat Nabi Musa. Lepas tu marnefta Ses dua Amin Nemseh oh, Panjanglah cerita Tak payah cerita lah Fir'aun ni Ni dinasti ke-19 Baik Nampak dah Potong balik Ani ha, Ni tak apa Ingat tak Kau tak ingat ha, InsyaAllah Okey. Okey Maksudnya kalau kita ambil riwayat yang kedua pun kata-kata Hajar tu ada keturunan dengan Hajar Mesir dia tak terlibat dengan darah Fir Firaun dia keturunan Hexos. Baik. Nak Sarah dapat berapa orang anak? Dengan Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim kahwin dengan Sarah dapat berapa orang anak? Satu. Siapa? Ah, ha, Nabi Ishak kahwin dengan Hajar Nabi Ismail Ismail dengan Ishak siapa lagi tua? Ismail lagi tua sebab Hajar mengandung dulu bila Hajar mengandung Sarah cemburu akibatnya dipisahkan Nabi Ibrahim dengan Hajar minta Hajar di Mekah tinggalkan di situ kembali semula ke Palestin. bila Nabi Ismail berumur berapa? 17 tahun Beza Ismail dengan Ishak 17 tahun Ismail lebih tua daripada Ishak Barulah Nabi Ibrahim pi sekali lagi Jenguk anak dan isteri dia Serta ada satu lagi arahan wahyu daripada Allah Supaya bina balik ke Kaabah Peristiwa pembinaan Kaabah tu Berlaku pada penghijrahan kali kedua Bina hak rendah ni tak apalah bila sampai tahap nak bina tang tinggi dia letak satu batu dia pijak atas tu lah naik-naik last kali lekat tapak kaki dia pada batu tu jadi batu tu lah ni dekat dengan Kaabah makam makam Ibrahim nah, tu cerita dia tu kisah dia baik Nabi Ismail Nabi Ishak kita tengok Nabi Ismail Nabi Ismail zaman dia lebih kurang 19 Nabi Ismail ini 1911 sampai 1774. Nabi Ishak ini lebih kurang 1897 sampai 1717. 17. Sebab umur mereka meninggal kalau Nabi Ismail 137, Nabi Ishak mati, wafat 180. Lebih kurang lah. Okay. Al-Quran sebut berapa kali? Nabi Ishak, Nabi Ismail berapa kali? Quran sebut Ismail 12 kali, sebut Ishaq 17 kali. Umur mereka wafat 137 Ismail, 180 Ishaq. Sekarang ada dalam riwayat menyebut anak Nabi Ibrahim ada 13 orang. Ini bukan riwayat Al-Quran tapi riwayat daripada Taurat dengan In Injil. Ah, ha, Israiliyat. Baik, Israiliyat. Okey, bagus. Satu saya nak dengar isteri ketiga pernah dengar nama apa? Hak kata Israiliyat tu. Tak, bukan hak kata nama Israiliyat kan nama dia betul lah Israiliyat nama apa? Kon? Kontura kan. Yang ketiga empat Hajun. Okey, macam mana nak jadi wujud 13 sedangkan kita baru ada dua? Nak berapa lagi? Nak pergi cukup 13, nak berapa lagi? nak 11 lagi, dari kontura anak dia, Zimran Yokshan Medan Median Ishbak Syu'ah kita dah ada 6, 6 campur 2 8 kita nak lagi 5 Kisan Luton Nafis Sauraj Amin okay, 6, 5, 11, 12, 13 okay, Israeliat boleh pakai ke tak boleh pakai Israeliat? kadang-kadang boleh, kadang-kadang tidak okay, sebelum kita pergi lebih jauh Israeliat kita belajar dia akan pecah tiga satu dua tiga apa yang Israeliyat sebut sejalan dan sama dengan Quran dan Sunnah kebetulan sama contoh dalam Taurat dan Injil Allah cipta dunia dalam masa enam hari kita baca Quran pun enam hari sama tak ada masalah dalam Taurat Injil Contoh dalam Injil Matthew pasal ke-11 ayat yang ke-11 sebut umur Nabi Nuh 950 tiba-tiba sama Quran pun sebut 950 tak ada masalah. Yang kedua. Hak ni yang Al-Quran tak sebut, sunnah tak sebut tetapi dia bukan melibatkan perkara akidah. Contoh nama Tempat ataupun tarikh, Quran tak sebut nama-nama ni. Quran tak sebut. Maksudnya anda boleh bantah nama ni kecuali ikut fakta sejarah anda perlu letakkan nama lain. Anda boleh tolak, tapi tolak apa nama sebenar? Aku pun tak tahu. Kita tak mau. Anda boleh tolak eh bukan nama dia Zimran ustaz, bukan nama Yokshang ustaz, kemukakan nama lain yang anda rasa lebih kuat. Itu teknik kita belajar sejarah, anda boleh tolak benda ni, anda kena kemukakan hak lain hak lebih tepat. Sebab dia tidak melibatkan akidah cuma sekadar nama. Dia cuma boleh jadi penghuraian bukan untuk hujah dan dah, dalil. Penghuraian saja, bukan untuk hujah, bukan untuk dalil. Maksudnya kalau anda nak lawan Anda kena kemukakan fakta Yang anda rasa lebih betul Hak nombor tiga ni Hak tak sejalan terus Contoh Nabi Yaakob bergusti dengan Tuhan Logik ke tak logik? Hmm. Nabi Yaakob bergusti dengan Tuhan Logik ke tak logik? Ya. Astulah asal nak dapat nama Israel tu Dalam kitab Genesis Okey contoh Taurat Nabi Musa Taurat Musa kita juga panggil Taurat lima Taurat tiga pula dah Taurat lima juga kita panggil Pentatoh Pertama dia panggil The Book of Genesis kan Yang kedua The Book of Exodus Yang ketiga The Book of Leviticus Yang keempat The Book of Deuteronomy Akhir The Book of Numbers Baik. Dalam the book of Genesis, dia cerita dahulu Tuhan Yahweh melujuk kepada Allah lah turun ke bumi, merupakan diri sebagai manusia biasa. Kemudian dia ajak nabi Allah Yakub bergusti dengan dia. Bila bergusti, tiba-tiba nabi Yakub dapat peluang, dia smack down Tuhan. Walaupun tak ada kat pinggan WWE lagi. Bila dia smack down, patah terseliuh paha tu. Jadi Tuhan Yahweh kata apa? Sesungguhnya selepas ini kamu jangan sesekali dipanggil dengan nama Yakub tetapi kamu dipanggil dengan nama Israel. Sebab Israel bermaksud kamu yang mengalahkan Tuhan. Walaupun Israel yang betul bermaksud 'abdu Abdullah'. Isra itu hamba, Il itu Allah. Bahasa Ibrani yang sebenar Israel itu hamba Allah Sebab tu kebiasaan nama malaikat Ada tak il-il belakang Jibra'il, Mika'il, Israfil Jadi key Sisi kita orang Islam Bila buat kajian tentang Israel Ini maksud dia Tapi di sisi Yahudi Zionis Israel maksud tadi Kamu yang mengalahkan Tuhan Sebab tu Yahudi Zionis Hari-hari dia cabar Tuhan sebab tok dia dulu Nabi Yaakob dah berjaya tewaskan Tuhan, kami hari ini pun tak mustahil untuk tewaskan Tuhan. Hari-hari dia buat perangai, hari-hari dia buat agenda, hari-hari dia buat perancangan, nak lawan dan cabar Tuhan. Itu pemaknaan Israel dalam kepala Yahudi-Yahudi Zionis. Baik, ini paham ini dah ya? Okey. Kita kata tadi Israiliyat. Nama saja ustaz. Baik. Tadi siapa yang kawinkan Nabi Ibrahim? Eh, Ibrahim kawinkan siapa? Raksia dengan siapa tadi? Anak Nabi Lut tadi dengan Nabi Eh dengan Nabi Isa. Nabi Syu Syuaib. Ha, Nabi Syuaib kita sebut tadi, Allah sebut sebelah kali, period dia 1, hingga 1490 sebab umur dia 110 kan baik tengok Nabi Syu'ib bani dia bani Madian bani Madian ataupun bani Aikah negeri tempat dia pun negeri Mad Madian baik tengok salah silah Nabi Syu'ib Syu'ib bin Mikail Mikail bin Yasjur Yasjur bin Madian Madian bin Ibrahim ini salah silah Nabi Syu'id Syu'id bin Mikail Mikail bin Yasjur Yasjur bin Madian Madian bin Ibrahim who is it? who is it? nampak? atas fakta mungkin kita boleh kata Israeliat tapi fakta tetap fakta apapun dia tetap Israeliat Okey, nampak ah. Ha? Kahwin dengan Raksia dia dapat dua orang anak. Satu nama Safura. Safura jadi isteri siapa? Isteri Nabi Mu, Musa. Kan Nabi Musa lari ke negeri Madian dulu, kahwin dengan lah Safura, anak ah eh, Safura. Safura jadi isteri Nabi Musa. Mahar perkahwinan kena bela apa? Bela kambing. Berapa tahun? tahun? 8 tahun Kalau kamu mencukupkan 10 tahun Itu lagi baik Hari ini ada dak orang buat lagu tu? Nak kahwin dengan anak aku Aku pula kambing Jadi jaga kambing 10 tahun Itulah mahar dia Aduh. Tak ada kan? Itu ha, tak apa <laughs> Ok Baik Tengok Ishaq Ishaq kahwin dengan siapa? Isteri Nabi Ishaq nama Rifqah Isteri Nabi Ishaq nama Rifqah Dapat dua orang Anak satu Aish Ada setengah tu sebut Aishu Kembak ni eh, kembak Bukan lain-lain, kembak Aish abang, seorang lagi siapa agak-agak? Hak tadi lah, hak bergusti. Hak bergusti tadi siapa? Nabi Ya'qub. Nabi Ya'qub tu kembak. Kembak, Nabi Ya'qub adik, Aish tu abang. Anak Ishaq dengan Rifqah. Jadi satu kes di kemudian hari, Aish ni dengki dengan Nabi Ya'qub. Nabi Ishaq bimbang. Aish ni apa-apakan Nabi Ya'qub. Lalu dia suruh pi kepada kembali ke Faddam Aram. Faddam Aram tadi negeri Nabi Ibrahim sebab abang kepada Rifqah nama Laman setengah riwayat setengah riwayat kata Laban jadi bila abang kepada Rifqah jadi apa hubungan dengan Nabi Yaakob bapa bapa saudara belah belah ibu duduk di mana sama tempat Amir Ibrahim dulu Fadham Aram Yaakob pilah kamu ke sana dulu jadi bila Yaakob tak ada rasa dia ni sebab Yaakob pi Aish pun Aish pi mana ais juga mengembara ke arah ke arah barat. Jadi ais inilah yang dikatakan sebagai Abu Rum. Bapa kepada segala keturunan-keturunan Rum. Okey. Yang kopi sana, anak kepada Laman ni ada dua orang. Satu Layah, satu lagi Rahil. Orang hak dia jumpa mula-mula pi Rahil. Dia tengok Rahil, dia berkenan dengan Rahil. Tapi bila dia duduk sana, bapa saudara dia nak lagi kuat hubungan keluarga, suruh kahwin dengan suruh kahwin dengan layah. Sedangkan hati dia berkenan dengan Rahil, kahwinlah juga permintaan bapa saudara. Tapi lepas berapa lama berkahwin, bapa saudara tengok, eh macam bukan nak ke ayah ni aku silap caturan ni. Tapi sebenarnya dia kenang kat siapa? Dia berkenan kat Rahil. Kahwinkan pula dengan Rahil. Perlu diingat, syariat zaman ni boleh berkahwin adik-beradik serentak. Tak perlu ceraikan layah untuk dapatkan rahil. Jadi jangan pula kita pun eh ada pandangan ustaz cerita boleh kahwin lah. Jadi <laughs> Jadi Pak Cik Din ada tiga-tiga saya sapu tiga-tiga lah Tak payah nak buat Pak Cik Din. Inilah dia punya syariat zaman tu. Jadi <laughs> sampai masa bapa saudara ni suruh kembali balik kepada bapa Nabi Ishaq jadi bekalkan dua orang-orang orang, -orang, orang gaji lah pembantu pembantu bagi layah ni nama Zalfa pembantu bagi Rahil ni nama dia Balha di tengah perjalanan tak ada sampai tempat bapak Nabi Ishaq eh alang-alang ni empat terus lah jadi kahwin empat lah kahwin empat jadi daripada layah tu ha, dapatlah enam orang anak Robin Syam'un Lewi ah ha, Lewi ni Hak tadi Hak, hak Taurat lima tu Hak nombor tiga Lewi tikus tu Ni lah Keluarga Lewi Kalau bahasa Melayu dia panggil kitab imamat Sebab kebanyakan Nabi-Nabi Rasul-Rasul Imam-Imam Pemerintah Banyak lahir dari keturunan Lewi Daripada Bani Israel tu Hak banyak jadi Nabi Jadi Rasul Dua keturunan saja Satu Lewi Satu lagi Yahudah Yahuda, Ha ni, hak jadi nabi jadi rasul banyak lahir dia. Nabi Musa mai kok ni ni. Nabi Daud, Nabi Sulaiman mai kok ni. Siapa lagi? Izakar Zabulun. Okey, enam Rahil Eh, dapat seorang lagi, nabi. Nabi apa? Nabi Yusuf. Nabi Yusuf dengan adik dia Bunia Bunyamin ha, Nabi Yusuf ni pun banyak Jajaran Nabi Bunyamin pun ada juga Nabi Zalfah Jad Ada sebut Gad Ashir uh, Balhah Dan Dengan Naftali okay. 6222 berapa? dua belas ni lah dua belas keturunan bani bani Israel apa maksud bani anak-anak apa maksud Israel Israel merujuk kepada nabi Yakub kan tadi kamu lepas ni jangan dipanggil Yakub tapi digelar sebagai Israel bani Israel anak-anak nabi Yakub siapa Israel siapa Israel nabi tapi pasal apa hari ni kita bercakap celaka Israel Bengong Israel Jahanam Israel <laughs> Berhati-hati sikit Tapi kita tahu Tiun Israel itu untuk Hak jahat lah ni Dia tak kata hak ni Tapi Israel yang anda sebut tu Merujuk kepada Nabi Nabi Yaakob Dua belah orang Hak Israel duk cari lah ni Keturunan dia hak hilang Daripada jalur mana Dia duk cari ni Hak ni lari sampai ke timur ni dia mari ikut sini. Satu generasi kok jalur Nabi Yusuf hilang. Kok jalur Nabi Yusuf hilang. Sebelum tu kita ambil ini Ismail. Ismail ada dua belah orang anak. Ha, tu sampailah keturunan Rasulullah kan. Biarlah tu tu. Baik. Yusuf ni, dia kahwin dengan siapa? Dalam sejarah yang terkenal, Zulaikha Ada tak Quran sebut nama Zulaikha Ataupun hadis sebut nama Zulaikha Tak ada <coughs> Riwayat ada Tafsir Ibn Qasir ada Tafsir Imam Ibn Hatim ada Riwayat Tabarani ada Setengah kata Zulaikha tu Bukan nama sebenar Tapi cuma gelaran Nama sebenar dia Ra'il satu riwayat, nama sebenarnya Ra'il gelaran Zulaikha. Satu riwayat lagi, nama dia memang Zulaikha pun. Suami dia inilah yang ambil Nabi Yusuf angkat jadi anak-anak angkat. Suami dia pun tak disebut nama. Riwayat Israelia sebut, Kitfir. Kitfir. Ada juga kata Itfir. Tak kira lah mana pun. Jadi bila kawan ni meninggal Raja Mesir pada tu Fir'aun ke Heksos? Nabi Yusuf? Heksos Nama dia Royan bin Al-Walid Ni Raja Mesir masa tu Royan bin Al-Walid Dialah yang mengahwinkan Nabi Yusuf dengan Zulaikha Ikut satu riwayat Yang kahwinkan Nabi Yusuf dengan Zulaikha Lepas pada Kitfir mati bapa angkat dia ambil dia tu ialah Rayyan bin Al-Walid raja bagi pemerintah eksos masa tu. Tu satu pandangan. Pandangan yang kedua, bila Nabi Yusuf ni diangkat jadi menteri perbendaharaan, menteri kewangan, dia dapat gelaran Zafnak. Bukan nama orang, ni gelaran hak hak eksos bagi dekat Nabi Yusuf. Satu lagi juga dia sebut Pania. Dua-dua ni gelaran. Zafnat ni bukan nama orang, Paniah pun bukan nama orang tapi gelaran yang diberikan kepada Nabi Yusuf alaihi salam. Ikut riwayat ni dia kahwin dengan perempuan nama Asinah. Asinah ni anak perempuan Potiperah. Alah oh sudahlah, peninglah. Potiperah ni bapa kepada Asinah. Tapi dua-dua riwayat ni sama ada jalur Asinah ataupun jalur Zulaikha, Nabi Yusuf dapat dua anak lelaki, satu anak perempuan. Anak lelaki pertama Manasih. Ha hanilah yang dalam rekod Yahudi hilang, keturunan dia tak tahu pi mana. Mereka duk cari hak ni pun. Keturunan Manasih ni. Yang kedua ialah Syuklim. Syuklim yang ketiga perempuan nama Misha Tak ada terlibat dengan Misha Umar ha. Okey Manasih Syuklim Misha Okey ni Nabi Nabi Yusuf alaihi salam Satu lagi ada riwayat kata Dia digelar sebagai Ifrain Ataupun Afraim Baik bila tengok silap ni silap ni bukan ni sini Efrain Efrain duduk sini Efrain ataupun Afrain ok ni tiga orang Manasih, Yufraim dan Misha Baik Ni anak siapa ni? Tiga orang ni? Anak Nabi Yusuf. Hak ni hilang dalam rekod. Ni perempuan. Hak ni ni ada tiga orang anak. You frame ni. Satu anak dia nama Nun. Ha, ni baru Syuk Baru anak dia nama Syuk Anak ketiga nama Rahmah. Anak you frame, eh. Baik. Pernah tengok tak? Eh, bukan pernah tengok. Pernah baca tak kisah Nabi Musa bila Allah tegur Nabi Musa sebab dia kata diri dia paling alim sekali di kalangan Bani Israel jadi Allah kata ada seorang lagi hamba aku yang berada berkedudukan pertemuan dua dua laut, apa nama dia? Khidir, jadi Nabi Musa nak pergi cari Nabi Khidir, dia pergi dengan siapa teman dia, bawa ikan dalam kerajang Nabi Yu Yusha' ha, inilah dia Yusha' bin Nun bin Yufrin bin Yusuf alaihi salam. Yusha hak teman Nabi Musa tu cicit Nabi Yusuf melalui jalan Yufrin. Yufrin bin Nun. Syulim Syulim anak kepada Syulim nama dia apa? Allah nama apa dah Syulim ni? Akhtub Akhtub. Akhtub bin Syuklim bin Yufran Akhtub ni bapak kepada Nabi Nabi Ilyas Nabi Ilyasa Nabi Ilyasa Ilyasa bin Akhtub Akhtub bin Syuklim Syuklim Yufran Sampai juga kepada Nabi Yusuf Sebab tu kita kata tadi Kebanyakan Nabi Israel Datang daripada Lewi dengan Yahuzah Dengan Nabi Yaakub Dengan Nabi Yusuf Tiga Okey Rahmah perempuan. Tapi ingat tak kisah seorang Nabi, isteri dia nama Rahmah, mempunyai rambut yang cantik. Bila Nabi ni dipenuhi dengan kudis, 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 dia potong rambut dia pergi jual. Siapa? Isteri Nabi? Rahmah jadi isteri Nabi Ayub. Allah. Nampak tak berangkai dia? Ingat ke tak ni? Rangkaian ni? benda tu the whole sebenarnya dia tangkuk senang saja tapi sebab kita tak biasa tak apalah malam ni pecah ha inilah dia punya dia punya salah silah dia sikit-sikit saja okey ayub bila sebut ayub ayub ni nabi anak dia pun nabi anak nabi ayub siapa anak nabi ayub siapa Rahmah ni jalur Nabi Yusuf, Nabi Ayub tidak. Nabi Ayub kahwin dengan Rahmah dapat anak nabi. Nabi? Nabi hak paling sikit disebut dalam Quran dua kali. Nabi apa? Zul Zul Kifli. Zul Kifli anak Nabi Ayub. Hmm. Zul Kifli anak Nabi Ayub. Zulkifli bin Ayub, Ayub bin Amush Amush bin Tawah Tawah bin Rum Siapa jadi bapa Rum tadi? Ingat lagi? Adik wadik Nabi Yaakob Rum bin Aish Aish ni lah Aish bin Ishaq Maksudnya jalur tu sampai sini juga Hak lain-lain kita duk bincang tadi Jalur Nabi Yaakob Rupa-rupanya dia campur sini Rahmah campur Ayub Ayub bin Amush Amu bin Tawah Tawah Ru'aish dia balik sini pula maksudnya masih jalur Nabi Nabi Ishaq ok Zulkifli ni lah okay. boleh padam ah, snap dulu snap ke okay, kita ambil tadi peta dulu mesopotamia kita sebut bawah mesopotamia tadi ada kerajaan sumeria yang terkenal kerajaan sumeria kita belajar sejarah tingkatan 45 dulu apa raja raja yang ada kod kod hamu hamu tak ingat hamurabi tak tak ingat kod hamurabi Raja Hammurabi ni antara hak terkenal lah Ke tak lulus sejarah? Minta maaf saja ya. Sumeria Akadia Jadi dikatakan Isteri Nabi Ibrahim nombor 3 tu Kontura tu ah, ha, Daripada kerajaan Akadia lah Maharaja Sargon bapa dia Maharaja Sargon Satu Okey, ada lagi Assyria, Kaldia, Babylon, Aram ataupun Amorit. Amorit eh? bukan Amore. Amore tu Masdo do Amore jadi re, minami jadi mi bukan Amore tu. Okey, Aram. Baik. Assyria ni tadilah saya kata Assyria Empire tu ha, dia kat sana ni di sinilah ada kota Nineveh tu Nineveh Nabi apa tadi tadi awal-awal duduk atas meja tadi duduk cerita Nineveh tu tempat Nabi Yu Yunus Ibn Mata kan Yunus Ibn Mata Okey. sebelah ni ha, ni lah Aram punya ni Aram Sebenarnya Aram lah ni Situlah Dimash Aram-Aram tu Dimash lah ni Damsyik Duk bergolak lah ni, ni. Duk bermandi darah lah ni Inilah kawasan dia Bangsa Aramia Jadi Nabi Zulkifli, Nabi Ayub Duk kawasan ni lah dulu Nabi Zulkifli, Nabi Ayub Nabi Ilyas ke Ilyasak Sebab seorang tu duduk atas ni Lubnan lah ni Lubnan Ilyas ke Ilyasa? Ha? Ilyasa Lubnan ke Ilyas Lubnan? Yang yang Lubnan ialah Ilyas. Sini Ilyasa. Jadi Ilyasa ada, Zulkifli ada, Ayub ada. Ni. Tahu tak apa ada kat sini? Dulu, okey saya perbesarkan. Ni kan katakan Aramiah dulu 3000 sebelum Masihi. <coughs> Tapi 1000 sebelum Masihi satu kawasan ni, 1000 sebelum Masihi. Ini adalah kawasan suci. Ada satu tempat di Damsyik tu satu kawasan suci 1000 sebelum Masihi. Sebab di situ mereka puja satu dewa nama dewa hadad dewa tu nama hadad bererti dewa badai dewa badai gabung dengan dewa petir tak ada terlibat dengan unsur-unsur pedang setiawan eh okey faham ke tak saya sebut pedang setiawan tu ah oh, biasa pedang setiawan tak hadad 1000 sebelum masihi mereka ada kuil kuil suci di, di, sini kuil tu nama dia ialah kuil hadat bagi dewa badai ataupun dewa petir kemudian tempoh seribu sebelum masihi nak masuk satu masihi tu di sinilah berlaku seribu tahun tempoh dewa apa dewa pula dah kuil ini berada seribu tahun maksudnya seribu sebelum sampai seribu tahun seribu sebelum jadi satu masih masihi awal satu masihi kawasan ni dijajah oleh Byzantium Timur tahu Byzantium Timur Romawi Timur lah sebab dulu di Palestin dulu Palestin tu kerajaan besar zaman Nabi zaman Nabi apa kerajaan besar Hak raja campur Nabi, siapa? Nabi Sulaiman tu anak bapa Daud. <coughs> zaman Nabi Daud dulu, okey. Zaman kejatuhan dia 586 hingga 5 lebih kurang 532 ataupun 539 lah lebih kurang. Ni zaman Babylon serang. Ni kerajaan di Palestin eh. Masa orang Israel pegang Babylon serang. Ini tempoh dia. Habis Babylon serang Siapa pula serang? Parsi serang Kena serang lagi 332 Sampai 69 Sebelum Masihi Yunani pula Lepas tu lah Satu Masihi Kita anggap Kita anggaplah Sebagai tarikh lahir Nabi <coughs> Ah ha, Nabi Isa lah Jadi zaman ni Byzantium Timur menguasai kawasan ni. Dan Byzantium Timur ni agama yang dia bawa ni agama apa? Byzantium Timur. Dia mari sini baru dia kenal Kristian. Depa ada agama agama Hellenistik. Hellenistik ni lebih banyak kepada pemujaan de dewa. Hak lah yang dipanggil Greek Timur tu. Dewa apa? Zeus, Apollo, Hercules, Aten, Saturn, Jupiter. Jadi pada zaman ni mereka bina satu kuil yang nama dia Kuil Temenos. Kuil Temenos dalam kuil ni ada patung Jupiter. Tuhan Jupiter, salah satu tuhan dia. Walaupun rangkaian Trinity dia sebenarnya siapa? Rangkaian Trinity agama Helenistik apa dia? Apollo Zeus perempuan Athena. Aten. Ada satu bandar la ni nama eh Aten di Itali kan? Ah. Ha. Ni Trinity, Trinity dia. Kalau Yahudi Zionis, apa Trinity dia? Yahweh. Sefiras. Sheshina ini ha, Trinity Yahudi hak Zionis, hak aliran Kabbalah ni, hak nak kait dengan ilmuniti hak ni. Kalau Mesir kuno, Horus, Isis, Osiris. Kalau Hindu, Brahma, Siwa, siapa? Wisnu. Buddha Buddha apa? Gautama Buddha Dia panggil Buddha apa? Buddha paling tinggi lah Gautama Lepas tu Buddha Amitabha Tak ada ketebak dengan Amitabha Chan eh? Amitabha dan akhir sekali Maitreya Okey. Apa lagi? Kalau Kristian Tuhan Bapak rohul Kudus Tuhan Tuhan anak. Okey, ni sampingan eh. Okey. Kue Temenos ni ada Jupiter. Kue Temenos ni luas dia 385 x 305 meter. Besar ke kecil? Besar ke kecil? Besar. Jadi bertahan sampai 4 Masihi. Bila sampai 4 Masihi, Kristian tengah naik kan? 4 Masihi dah ni. Pak Masihi, Kristian tengah naik jadi bila Kristian naik bukan Pak Masihi sebenarnya abad keempat ni, silap ni hari ni pun abad pertama bukan bukan satu Masihi ya. abad pertama Masihi abad keempat, bila masuk abad keempat abad keempat ni berapa ratus tahun? abad keempat Nabi Isa dah diangkat ke belum lagi? Nabi Isa bayangkan satu Masihi Allah angkat dia umur 33 33 Masihi dah berlalu ke dah lepas dah sebelum ke selepas selepas banyak dah Nabi Isa Allah angkat dah baik di sinilah kuih temonos roboh bila kuih temonos roboh didirikanlah gereja kan abad keempat ni zaman zaman Kristian didirikan gereja Gereja ni sebenarnya nak, nak letak nama lain. Tiba-tiba waktu dia duduk gali-gali kawasan ni, dia jumpa satu benda penting. Apa agak-agak dalam -agak? tu? Benda penting tu, di bawah ni dikatakan adanya kepala kepala Nabi Yahya. Kepala Nabi Yahya duduk bawah tempat ni. Betul ke kepala Nabi Yahya? Itu anggapan mereka. Okey, tak ada kisah. Bila kepala Nabi Yahya, mereka ambil tu, bila siap kuil ni, mereka makamkan di satu tempat, muliakan kepala Nabi Yahya tu, lantas dia tukar jadi gereja, asal nak letak nama lain, gereja John the, apa gelaran? Baptize. John the Baptize. John the Baptize merujukkan Nabi Yahya alaihis salam. Kepala dia ada di sini. berlalu masa lama, barulah sampai 563 Masihi Nabi lahir berapa? 20 April 571 Nabi lahir, Nabi wafat 622 maksudnya zaman Nabi ke zaman uh, 653 zaman Nabi ke zaman siapa ni? agak-agak zaman bakat ke zaman Umar? Nabi wafat 622, ni 653. Agak-agak zaman Abu Bakar, ke zaman Umar, zaman perluasan empire, zaman Umar. Jadi datanglah panglima-panglima Islam menakluki kawasan Dimash. Termasuk kawasan ini. Termasuk kawasan ni. Jadi sini sebenarnya, tengok betul-betul ya. Dia ada tujuh pintu masuk. Okay, pintu satu. Pintu 2, pintu 3, pintu 4, pintu 5, pintu 6, pintu 7. Okey. Sini dia panggil apa? Bab Jabib. Bab Al-Jabiyah. Bab Al-Jabiyah. Jabiyah. Okey. Yang kedua bab apa? Bab as-saghir. Sini dia panggil babul kisan. Sini dia panggil babul Sini babul faradis yang tujuh. Sini babu salam. Bukan bab salam Nabi aa, Mekah ha? aa, sini dia panggil babu tama. Bila sini babu tama, sini dia panggil babul faradis, babu sori, babul jabiah. Dia ada satu lagi pintu nanti sat. Water terus. Orkat gate. Okey, biar dulu ni ya. Okey, tengok. Yang tentera Islam dah kepung sini. Bab salam dengan bab kisan. Okey. Lima pahlawan Islam. Lima pahlawan Islam. Kalau masuk ikut ah ni bab syarqi. Pintu timur. Babu ba Syarqi pintu timur yang masuk Khalid Al-Walid. Yang masuk Babu ba Sagir adik-beradik Muawiyah. Siapa adik-beradik Muawiyah? Yazid. Abu Sufyan tu bapak dia. <laughs> Muawiyah bin Abu Sufyan, Yazid. Yazid bin Abu Sufyan masuk ikut Babul Jabiyah ni sahabat yang nama Abu Ubaidah Al-Jarrah. Abu Ubaidah Ah betul dah Abu Ubaidah Al-Jarrah. Yang masuk ikut Babul Faradih ni sahabat nama Syurahbil bin Hasanah. Pahlawan Sa' ni. Ikut Babul Tama Amru bin Al-As. Okey. Yang ni Babul Jabiah ni dipanggil Water Truss Water Truss Gate, ani ah, dipanggil Orkat Gate. Ini dipanggil small gate Ini dipanggil babu Thomas Thomas ni nama orang Biasalah nama orang Kristian kan Thomas Okey. Bila masuk sini Mereka dapat tempat tadi Akhirnya Sini dah ada gereja Gereja tadi kan sebelum tu John the Baptist Bila Islam dapat Dia bagi dua Hak sebelah timur tu Untuk Islam guna buat masjid Hak di sebelah barat Orang Kristian Sebab dalam agama kita Walaupun kita menang, kita tidak diajar dan dianjurkan untuk meruntuhkan rumah rumah ibadat. Jadi duduk belah dua beza dia satu dinding saja. Maksudnya belah ni keteng-keteng-keteng loceng, belah tu Allahu Akbar Allah, Allahu Akbar Allah. Ingat bukan lama, eh bukan lama, bukan sekejap, 70 tahun. 70 tahun. Akhirnya Khalifah Al-Walid bin Abdul Malik minta kepada pedri dan orang-orang Kristian -orang Islam nak semua ni kamu akan diberi tanah yang luas di kawasan Babut ni nak bina gereja binalah pada mana pun dengan syarat hak ni kami nak kamu pergi beralih dekat kawasan Babut Tama Islam ambil buat hak lain ukuran dia ukuran dia 150 100 ke lupa ha kalau ada siapa boleh perbetulkan ni ani tak ingat lebih kurang tulah jadi, kepala tu duduk mana? kepala Nabi Yahya tadi? Ha, duduk dalam ni lah. sebab tu lah pok watikan, yang dulu pos selalu melawat sini, sebab dalam ni ada apa? bukan nak melawat masjid sangat, dalam ni ada apa? ada kepala Nabi Yahya sebab orang Kristian cukup sinonim dengan Nabi Yahya dan Nabi I, Nabi Isa jadi, dibina lah masjid, sampai hari ni masjid ni ada tiga menara Menara Pengantin Menara Kuit B Menara Kuit B Satu lagi yang paling penting Inilah dikatakan Menara Putih Dalam hadis sebut Inilah tempat Nabi Isa akan Akan turun di, di akhir zaman kelak Inilah tempat dia Asal dulu kawasan Aramia Kemudian 1000 sebelum Masihi Duduk di Dewa Hadad, Dewa Betir, Dewa Patai kemudian masuk abad keempat dia dapat gereja John the Baptist lepas tu 653 tu baru dapat kat Islam sekarang itulah masjid di Mash masjid bermenara putih dalam hadis sebut Nabi Isa akan turun di situ <Syukur> Ah ha, itulah lepas Ah, tempat Wallahu'alam tapi masjid tu masjid dia panggil masjid eh, masjid Umayyah dengan masjid menara putih sebelah tu ada kubur Salahuddin Al Ayu Al Ayubi. Ha, kubur Salahuddin Al Ayubi. Okey. Itu sejarah ha? Tapi betul ke kepala tu kepala Nabi Yahya? Nabi Yahya mati dibunuhkah? Ha, betul Nabi Yahya mati dibunuh. Nabi Zakaria pun mati dibunuh. Hmm, Yahudi lah bunuh. Eh, hey, oh, uh, Nabi Isa Yahudi juga bunuh. Yahudi bunuh Nabi Isa sedangkan Nabi Isa Bani Israel dia pun Bani Israel pasal apa dia jadi jahat sangat ha, sini siapa yang siapa raja yang serang kerajaan kerajaan Yahudi dulu Bukhtansor Bukhtansor ataupun dalam buku sains buku sains buku sejarah disebut Nebukadnezar Ha, buka neza tu buktan solah ni bahasa Arab. Okey, sebelum terlupa, eh, snack dah. Ha oh, snack dulu nak padang ni. Okey. Nak pergi ke situ kita kena perlu tengok Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman umur dia berapa? 100 tahun. umur dia 100 tahun dia ni 1603 hingga uh, 1600 ya. Okay. Hingga 963 sebelum Masihi. 100 tahun Allah sebut nama Nabi Sulaiman berapa kali eh? Ya? 21 kah? Okey. Nabi Sulaiman. Sulaiman ni anak siapa? Anak Daud. Daud Allah sebut 18 kali sama dengan tok dia Nabi Yakub. Yakub pun Allah sebut 18 kali. Okey, Daud bin Daud bin Isha. Isha bin Uyib. Uyib bin Muwaws. Muwaws bin Salmon Okey, Uyib bin Muwaws. Bawah bin Salmun, Salmun bin Hashun. Hashun bin Aminabat. Aminabat. Betul ke saya ajar Aminabat tu? Aminabat, ok. Satu sebelum terlupa, Aminabat ni, anak dia ada perempuan. Aminabat lelaki, anak dia perempuan. Anak dia perempuan, kahwin dengan Nabi Harun. Isteri Nabi Harun tu, jalur ni anak perempuan kepada kepada Aminabab sebelum kita terlupa. Lepas tu Hashim bin Aminabab, Aminabab bin Aram. Aram bin Hashrun. Hashrun bin Aram, eh, uh, bukan Hashrun bin Aram, Hashrun bin Farish. Hashrun bin Farish, Farish bin Rahbaam. Eh, Rahbaam anak Nabi Sulaiman. Yahuza lah. Yahuza anak siapa tadi? Ya. Yakub. Ha ni. Ha ni lahir keturunan Yahuza pula, ha tepi Levi tadi. Jadi Nabi Sulaiman dengan Nabi Daud ni ni jalur dia. Yahuza. Dulu di Palestin Kerajaan atas dia panggil kerajaan Israel Utara. Hak ni dia panggil kerajaan Yahuza ataupun disebut judah-judah tu anilah. Okey. Yang sokong kerajaan ni, yang sokong kerajaan ni Yahuza dengan Bunyamin, keluarga 12 tu. Yahuza dengan Bunyamin. Hak baki lagi 10 lagi semua sokong kerajaan ni. Dua-dua ni hak anak-anak Nabi Yakub juga. Dua-dua ni hak anak Nabi Yakub. Tapi hak Israel utara hak atas tu sepuluh keturunan anak Nabi Yaakob. Hak bawah ni selain pada sepuluh tu Yahuzah dengan Bunyamin. Okey hak Raubin, Syami'un, Izaka, Zabulun semua sokong hak ni. Jadi hak di bawah ni ibu negara dia nama Urshalim. ur Urshalim ur ur orang sebut ini ni apa? Jeru? Jerusalem. Okey tu ibu negara dia. Hak atas ni ibu negara dia Nablus dah dengar kan berita-berita disebut Nablus ha ni ibu negara dia hak atas ni anak Nabi lepas Nabi Sulaiman meninggal anak dia yang nama Roh Ba'am hak bawah ni jaga Yar Ba'am dua-dua ni anak Nabi Sulaiman lah Roh Ba'am dengan Yar Ba'am jadi zaman ni bila dah makin lemah ha lah start tahun dia lemah ni 586 tu buktan tu masuk serang jadilah orang-orang yahudi ni pelarian lari tempat macam-macam cari perlindungan antaranya orang yahudi ni dia tak lari dia bukan lari suka hati dia lari ada agenda dia lari ada perancangan salah satu tempat yang paling penting ialah dia nak lari mereka baca Taurat dalam Taurat akan lahir nabi akhir akhir zaman salah satu kumpulan kita akan menempati kawasan tanah Arab tu lah jadi mereka duduk di mana? Ha, mereka duduk di Madinah tu lah sebab tu kalau kita tengok Madinah ni Madinah Mekah ni kaum Jurhum kaum Amalikoh kaum Yaman ni tapi pasal apa tiba-tiba Nabi berhijrah ada Yahudi Bani Koinuka ada Yahudi Bani Nadir ada Yahudi Bani Ghadfan ada Yahudi Bani Koinuka ada ya Bani quraizah mai ikut kanah ha masa ni dah sebab dalam kitab pun dah ada dalam Taurat nabi akan berhijrah satu tempat nama bumi toi taibah taibah tu bumi Madi, madinah mereka dah prepare awal-awal lagi bukan untuk beriman tapi untuk untuk lawan nabi ni ha standby dah mereka faham itulah sebab Allah ni murka pada orang Yahudi dia tahu tapi dia tak mau beriman orang Kristian ni dia bodoh, dia kena tipu, dia lebih pada ibadat aah. dia ibadat suka orang Kristian tapi dia tu buat bida'ah dalam ibadat, dia mereka-reka, Nabi Isa tak suruh dia buat Nabi Isa suruh semaya, Nabi Isa suruh puasa, dia tak buat dia pergi buat macam-macam hak Yahudi pula, dia tahu benda tapi dia tak hmm? mau beriman Okey. Ada 300 orang alim ulama. Dalam ni juga ada katakan beberapa orang nabi. Ada setengah riwayat kata Nabi Daniel pun duduk dalam ni. Kata riwayatlah. Jadi dibawa ke mana 300 orang ni? Dibawa ke Babylon. Dibawa ke Babylon. Mereka tahu orang-orang Yahudi cukup kuat berpegang dengan Taurat. Dan di Babylon inilah 300 orang ini dipaksa untuk mentafsirkan Taurat bukan lagi menggunakan perantaraan wahyu tapi ini maka lahirlah kitab tal talmud nah dengar talmud ni lah yang digunakan oleh yahudi zionis dan presiden-presiden Amerika sekarang untuk dibaca ha ni bukan panduan wahyu ni dia memanglah tafsiran bagi taurat tapi kepala otak Kepala otak siapa? Bukhtansar dengan orang-orang arahan dia supaya 300 orang ni buat ni. Ha ni dah dia panggil Talmud. Lepas tu ada dah lepas tu balik. Sebab tu Talmud ada dua, Talmud Babylon dengan Talmud Palestin. Ada Talmud Palestin. Dikemas kini pula di Palestin. Kemudian hak ni jadi jahat ni. Lepas pada tu hak terpengaruh dah dengan Talmud cara jahat ni, hak ni jadi Yahudi jahat ni. Yahudi ni lah yang berpakat dengan Maharaja Rom waktu Nabi Isa ni nak suruh bunuh Nabi Isa geng-geng Yahudi hak inilah. Bila Nabi Isa duk ceramah, Nabi Isa duk seru, Nabi Isa duk dakwah, eh Maharaja, aku tengok kalau kamu biarkan Isa tu sikit lagi dia akan rampas kedudukan kamu tu. Dia dah ramai pengikut tu. Ha dia pi cucuk. Tujuan dia nak suruh bunuh siapa? Nak suruh bunuh Nabi Isa, dia cucuk Maharaja Rom, Maharaja Rom bimbang kedudukan dia, dia bunuh Nabi Isa. Siapa yang cucuk Yahudi? Dia tu Bani Israel juga. Pasal apa dia nak suruh bunuh Nabi Isa? Sebab Yahudi dia sudah terpengaruh dengan satu benda. Talmud dan aliran kabalah tadi. Aliran kabalah ni datang daripada zaman Nabi Nabi Sulaiman. Zaman Nabi Sulaiman inilah banyaknya ahli-ahli si, sihir dan kitab-kitab sihir mereka dok belajar dah. Mereka gabung dengan ilmu tu mereka ada ritual setan, ritual penyembahan iblis. Jadi mereka nak bunuh Nabi Nabi Isa. Sebab mereka duk tunggu akhir zaman ialah the false messiah, juru selamat dia yang sebenar siapa? Raja Yahudi dah Dajjal. Dia nak tunggu Dajjal, penyelamat yang sebenar bagi Yahudi Zionis, Yahudi yang jahat Dajjal. Dan dia pun baca Taurat dan Injil. Dia juga baca Al-Quran. Hak bunuh Dajjal siapa? Nabi Isa, kita kita hapuskan Nabi Isa awal-awal lagi supaya dia jangan bunuh raja kita. Ha, hebat tak? Tu orang Yahudi fikir, kita tak tahu ke mana lagi dia awal-awal lagi baca tu. Ai, nanti Nabi Isa akan bunuh dajal raja kita, kita bunuh dia awal-awal dengan konspirasi ni. Akibatnya Nabi Isa terpaksa Allah angkat. Yang disalib siapa? Judas Iskariot, kan. Yahuda. Judas Iscariot Lalu dibuatlah dibuatlah trinity dia dia jadi tu petang khamis peristiwa risal petang khamis dah hampir malam jadi malam tu malam malam jumaat dia mati 3 hari jumaat satu ahad ahad bangkit kembali bila orang pergi cari kubur tempat dia tanam tu tak ada dah. Dia bangkit kembali. Bila dia bangkit kembali dia bertemu buat kali terakhir dengan pengikut dia kemudian diangkat. Orang Kristian percaya juga Nabi Isa diangkat tapi selepas disalib dan mati 3 hari. Kita orang Islam tak ada mati, tak ada salib terus diangkat. Orang Yahudi Nabi Isa dah lama mati dan kepala dia. Sebab apa? Hak, hak dibunuh, hak disalib tu Nabi Isa dah bagi dia. Nabi Isa tak ada dah dalam rekod dia mati lama dah kita salib dulu. Tu Yahudi. Kristian salib mati tiga hari angkat. Kita tak ada salib, tak ada mati, angkat. Duk tunggu ni. Kita duk tunggu, hak ni pun duk tunggu. Tapi orang Christ, orang Yahudi bukan dia tak tunggu, dia tunggu sebab dia tahu dia reka je cerita tu. Nabi Isa tak mati lagi. Tapi untuk cerita kat orang, Nabi Isa mati. Hakikatnya siapa nak bunuh? Nak bunuh dajal? Nabi Isa dia pun tahu. Sebab itulah masjid tadi, masjid tadi, masjid yang ada menara putih tu dalam sejarah rekod 1069 Masihi 1401 Masihi 1893 Masihi terbakar dan dibom tiga kali dalam sejarah hak bakar Yahudi hak bakar Yahudi hak bagi duit baiki balik orang Kristian hak bakar Yahudi hak bagi balik duit orang Kristian Yahudi dia bakat menara tu suruh runtuh suruh patah bila Nabi Isa nak turun eh tak ada menara tak boleh turun seolah-olah lagu tu gambaran dia gambaran tu. orang Yahudi punya pemikiran bila menara tu patah Nabi Isa tak turunlah, dia nak suruh Nabi Isa lambat lagi turun tapi bagi orang Kristian bagi duit sebab dia nak suruh Nabi Isa turun kita pun sama orang Kristian nak suruh Nabi Isa turun ah, Kristian ya, ya, bagi duit orang Islam relax ya Ah. <tiri> ah, okay. <tiri> Okey, mana kita tadi? Ah, buku tu dak. Ha, ah, kita dah start kitab kitab Talmud tu. <tiri> Okey, kalau kita ambil sebelum tu. Ah, ni snap dah ke ke? Snap dah dak? Oh, belum. Snap tu. Kalau ikut sebenar, berapa muka surat dah ni? Yeah. <laughs> Saya pun tak ingat. Eh, nak pukul 10 dah ni. Tak apalah kita pergi habiskan ni lah. Tukar tajuk eh. ah. <laughs> Okey. Okey, ni nah, kita masuk lah sikit lah. Uh. Illuminati ni. Okey, kita tengok lah. Uh. Namrose tadi. 2275-1943. Okey, Namrose. Baik, dalam Al-Quran, Allah rakam terjadi perdebatan antara Namrose dengan Nabi Nabi Ibrahim kan. Dalam tu, bila Nabi Ibrahim kata, Tuhan dia, pencipta dia ni, Tuhan yang dapat menghidupkan dan mematikan. Jadi hujah Namrus pula, dia buat apa? Dia pergi ambil dua orang yang bersalah dalam penjara, buat keluar. Seorang tu dia tak buat apa-apa, seorang lagi dia, dia bunuh. Ha, dia kata, aku pun boleh menghidupkan, aku pun boleh mematikan. Sebab itu dia biar hidup. Hidup sungguh lah. Satu, Satu lagi, dia bunuh. Kalau bukan Namrud, saya pun boleh buat aku tu tak? Hujah tu dangkal. Kemudian bila dia bermain dengan hujah tu, Nabi Ibrahim kata apa? Tuhan aku menaikkan matahari dari timur dan membenamkannya di barat. Kalau kamu nak mengaku Tuhan, cuba kamu naikkan sebaliknya. Maksudnya naik matahari belah barat, turun belah timur. Namrud boleh buat ke tak? Bila dia kalah, dia nak marah. Ha, biasalah. Dia kalah dah. Hujah dia, dia nak marah. Dia tetap nak menang juga. Ha ni perhat battle juga ni. Dia kalah dah. Last sekali dia nak hukum Nabi Nabi Ibrahim. Buka surah Al-Anbiya ha? Surah Al-Anbiya ayat 68 70 tu dia bakat Nabi Ibrahim. Bakat dah Nabi Ibrahim. Walaupun dia kalah, dia bakat Nabi Ibrahim. Lepas peristiwa pembakaran tu lah. Allah suruh Nabi Ibrahim supaya keluar dari bumi Faddam Aram berhijrah dia keluarlah dengan anak beranak dia sekali dengan anak saudara dia siapa tadi nabi anak saudara dia anak saudara nabi Ibrahim Sodom dengan Gomorrah tadi nabi apa nabi Lut keluar jadi mereka berpisah di mana waktu duduk di Palestin itulah dia duduk di Palestin nabi Lut berhijrah ke kawasan Sodom dengan Gomorrah Sodom dengan Gomorrah pun bukannya jauh pun di mana ada lah ni danau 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 nabi Lut kat mana Jordan dekat je Jordan Palestin tu. Kawasan-kawasan tu juga. Okey. Namros ni salah satu dia hebat astrologi. Yang kedua dia hebat astronomi. Yang ketiga dia juga arkitek. Yang keempat dia yang pemula ilmu palmistry. Okey, astrologi kita tahulah. Astrologi ilmu apa? Astrologi lebih khusus, astronomi lebih luas kan. Semua hal-hal bintang, semua hal-hal planet. Palmistry ni kalau hari ni lebih mudah. Ilmu apa palmistry? Hak kita duk tengok. Bukan tenung nasib. Tu hak kita duk baca dalam akhbar tu. Horoskop. Ah, ha, horoskop. Ada dalam tu Capricorn, Sagittarius, Leo, Gemini, Cancer. Tak, Gemini. Ha. Itulah palmistry. Asal dia buat palmistry ni, seolah-olah dia kata, walaupun ada Tuhan, dia mengakui Tuhan pada awalnya, Tuhan biar dia duduk sana diam-diam, jangan kacau urusan manusia. Urusan manusia biar manusia sendiri tentukan. Jadi nak tentukan nasib manusia, ha, masa itulah dia cipta ilmu. Ilmu palmistri, ilmu horoskop. Jadi, apa yang jadi pada takdir manusia ditentukan oleh ilmu palmistri ni horoskop. Kita pun kadang-kadang baca, oh kalau berniaga pasal malam malam ni rugi. Tak pi sungguh. Tak, kita pun tak pi sungguh tak. lah. Padahal orang lewat klik, hang berapa? 500. Hang untung berapa? 1000. Oh rugi tak pi. Sebab apa? Duk baca horoskop. Arkitek memang dia hebat arkitek sebab tu dia boleh bina apa? Menara Babylon, Bandar Nineveh, Kuil Marduk. Sebab tu lah arkitek ni selalu dikaitkan dengan pembina-pembina. Hari ni kita panggil free Freemason ni Sebenarnya asas dia duduk sini lagi Dan Illuminati pun duduk sini Apa maksud Illuminati? Illuminati ni pencerahan Pencerahan Kalau illumination, geng-geng dia, illuminator tu dia panggil manusia yang tercerahkan. Manusia yang dicerahkan. Siapa yang bagi pencerahan? Biasa yang bersifat cerah ni bulan ke matahari ke? Matahari. Sebab tu dulu sudah lama sinonim dengan penyembahan Tuhan matahari, penyembahan Tuhan matahari. Dewa matahari. Sebab tu di Mesir dia ada one eye sun god. Dewa tu nama Ra. One eye god, Tuhan bermata satu Tuhan matahari Illuminati itu diambil daripada Nila pencerahan tu sebenarnya apa atas pada tu siapa yang bagi pencerahan Nila Lucifer siapa Lucifer iblis setan itulah sebenarnya mereka sembahnya mereka sembah setan. Hari ini Yahudi Zionis, hak jahat-jahat tu mereka hanya bertopengkan agama. Orang oh, tanya agama apa? Yahudi. Agama apa? Kristian. Agama apa? Islam. Sebenarnya mereka adalah penyembah-penyembah setan. Mereka penyembah setan. Baik. Namrus ni dia kahwin dengan mak dia sendiri. Dia kahwin dengan mak dia sendiri mak dia mendakwa bahawa dia ni wanita suci dia mengandung ni tak disentuh oleh, oleh orang laki-laki dia mengandung sendiri Tuhan bagi contohnya nama mak dia apa? Semiramis dia mengandung sendiri lahir Namrus bila Namrus ni besar Namrus ni agak kacak tampan handsome bila orang laki dekati Namrus mak dia sendiri cemburu bila cemburu lah sekali dia kahwin dengan Namrus, kahwin dengan anak dia sendiri. Lama-lama Namrus meninggal kan? Bila Namrus meninggal bagi Semiramis Namrus tak meninggal. Roh dia masih tetap hidup. Satu hari dia pi ke taman dia tengok satu batang pokok yang mati, batang pokok yang mati, tiba-tiba di celah batang ni tumbuh anak pucuk kecil hak baru. Ha, dia gambarkan namrus ni sama dengan benda ni. Batang pokok tu dah mati tapi ada satu ada satu pucuk yang tumbuh. Jadi lama kelamaan pokok ni besar dia ambil. Pokok ni lah yang dinamakan pokok evergreen tu. Jadi setiap 25 hari bulan Disember, 25 Disember ni tarikh lahir Namrus lah. Kita dapat cuti sebab tarikh lahir Namrus. Okey juga. Eh, Namros. 25 Disember Namros. Namros mai dalam bentuk roh gantunglah hadiah-hadiah kat pokok ni ni. Ha, Namros mai gantung. Akhirnya benda ni dah jadi mitos Santa Santa Claus. Sebab tu ada seorang budak Kristian tanya Pedri dia, dalam banyak-banyak ayat Injil pasal apa tak keluar perkataan Santa Claus tak, Santa Claus ni benda penting walaupun dia tu mitos dan legenda pasal apa tak ada sebut Santa Claus sebab Santa Claus ni direka asalnya roh dan roh semari gantung hadiah ni dan Semiramis anggap Namrus tetap hidup dalam bentuk roh kemudian dia mengandung sekali lagi oh mengandung pun lagu tu juga tak bersuami jadi anak daripada Semiramis tu lahirnya Tamus ataupun setengah orang sebut Tamuzi jadi bagi dia Tamus ini ialah kelahiran semula siapa? Kelahiran semula Namrus. Jadi Tamus tu dah jadi anak dia. Hak ni pun anak dia merangkak suami dia. Jadilah Trinity pertama. Inilah Trinity pertama ni. Namrus. Semiramis. Tamus. Ah ha, ni dia panggil Tuhan keluarga ni. Inilah start dia. Ha nak bawa masuk dalam agama pagan nak sampai pada Nabi Isa pun sini start dia. Sebab tu penting kita belajar sejarah Nabi tu. Okey. Kemudian Semiramis ni hari ni dia jadi apa? Dia jadi ibu perawan gelaran dia lah sebab dia kata uh, apa ni mengandung tanpa tanpa suami, ibu suci. Macam-macam lah Hari ni duduk mana? Patung Semiramis. Oh, tak reti nak lukis tak? Ah, belah ni pegang buku, belah ni pegang obor. Ah. Statue of Liberty. Liberty, Statue of Liberty tu bini Namros lah. Statue of Liberty itu Dewi Semiramis. Obor ni ialah gambaran ruh Namrus yang tetap hidup. Gambaran Namrus, agenda dia perancangan dia tetap hidup. Di bumi mana? Amerika. Ah, ha, ialah New York lah. New York tu negara Amerika lah. Siapa ni? Bukan mereka yang buat. Perancis. Perancis yang hadiahkan pada Amerika dan diletakkan di New York. Sebab dia start dulu naik Templar tu bila dia jumpa kitab sihir di Jerusalem tu. Mereka tubuh pertama di mana? Di Perancis kan? Sebab tu kemudian dibunuh tu Frederick di, apa? Tak ingat lupa nama tu dia dibunuh kumpulan dia tu akhirnya dia tersebar ke Eropah. Akhir sekali inilah Perancis tu hadiah. Hari ni banyak dak lambang ni? Di negara lain ada dak statue macam ni? Brazil ada, Norway ada, Sweden ada banyak. Okey tu pelambangan dia. Satu lagi kita boleh jumpa dalam Columbia TriStar. Ah ha, ni syarikat perfilman kan ada perempuan macam pakai baju roman duk pegang api tu. Ah ha, tu Semiramis juga. Lah ni Sony Production, bawah Sony Production. Sama. Patu dia ada nama lain. Contoh Easter. Pernah dengar tak hari Easter? Di sisi orang Kristian, Easter. Easter ni bahasa apa? Bahasa Inggeris Ejaan, ada sebut Easter ini Anglo-Saxon kan? ada sebut Ishtar Ishtar ni bahasa apa? Bahasa Babylon ada sebut Ashtaros ini Hebrew Hebrew Ibrani ada sebut Astarte Astarte, yang ni Greek Yunani nampak tak ni? Ashtaros Ros tu siapa? Roschal tu Roschal-Roschal hari ni yang menguasai bank dunia sistem kewangan dunia, Federal Reserve tu cucu cicit siapa? cucu cicit siapa? Namrus. Astarte, kita selalu terkena. Ratu Astarte dalam bulatan, grek, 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 grek perempuan. Lambang stabak tu. Lambang stabak tu Ratu Astarte lah. Astarte tu ni juga Nah, ini berkaitan dengan simbol lah. Okey. Dalam tradisi, kawasan Asia dulu dia panggil Saibel. Saibel gabung dengan Dayos. Contoh lah ni. Hak Tuhan anak ni. Mak dengan anak. Lepas tu dalam tradisi Yunani kita ada apa? Uh, Zeus kan? Zeus dengan Athena Aten, lah. Perempuan. Lepas tu dalam Hindu Contoh kita ada Dewi Dew, Dewika anak dia Dewa Krishna Krishna tahu kat mana? Ada pegang seruling tu. Dah tengok tak? Patung Hindu pegang seruling, itulah Dewa Krishna. Mak dia Dewi Devika, suci juga. Ada juga nama Is. Ha ni, anak dia nama Iswara, ni Dewa Hindu juga. Tak ada, tak ada terlibat dengan cari proton ha? <laughs> Okey, apa lagi contoh? Ah ni princess. bukan princess dia panggil the goddess. The goddess of Diana. The goddess of Diana. Ni zaman the goddess of Diana ni patung dia rujuk pada Namrus, uh, rujuk pada Semiramis. Ni zaman raja di Kianusun ni. Di Kianusun. Di Kianusun zaman siapa? Raja di Kianusun, kampung dia Torsusun. Negeri dia Afsusun. Zaman tu zaman Tamlikha, Muslinia, Mukaslinia, Marnusun, Dabarnusun, Tazayusun, Kafas Tazayusun. Ashabul Ashabul Kahfi. Itulah raja ha, nak mengaku jadi Tuhan tu. Raja di Kianusun zaman tu dah ada ni patung ni, dia panggil the goddess of Diana. Sama juga. Ada juga nama Madonna. Bukan penyanyi lah. Eh? Dewi Madonna. Banyak ni dalam tradisi Cina, tradisi Jepun, tradisi Tibet, Hak Sembah, The Goddess of Madonna. Merujuk pada benda yang sama. Nama saja berlain. Okey, faham lah. Eh? Baik, sekarang kita tengok. Oh, snack dulu. Sini biasa tak sama Yaisa ukur 11, sebelah setengah biasa tak? Oh, biasa. <laughs> okay, sikit lagi ya. <coughs> Dulu Namrus Babylon. Okay. Namrus dia ada sistem angka dan penomboran dia panggil seksa gesimal angka dan penomboran zaman babilon 6 atau 60 okey dalam the book of revelation tahu tak kitab apa kitab wahyu kan kitab injil fasal 13 ayat 18 ayat tu berbunyi inilah yang dinamakan kebijaksanaan dan inilah yang dinamakan hikmah biarkanlah bagi orang-orang yang mengerti dan memahami sesungguhnya itu adalah nombor dan angka binatang. Dan dia jugalah angka dan nombor bagi manusia dan nombor dan angka itu ialah rujuk Book of Revelation Wahyu pasal 13 ayat 18. Jadi digunakan zaman Babylon oleh Namrud sistem penomboran dan angka berteraskan 6 ataupun 60. Zaman Amerika sekarang dia guna senti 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 gesimal ke? Saya lupa lah. Be kurang. Okey. Maksudnya zaman hari itu 60 sen di sisi zaman Namrud bersamaan dengan 1 dolar Zaman ni Amerika ni Satu dolar dia sama dengan enam puluh sen Zaman Namrus Dan Namrus guna sistem seksa gasimal ni Kita hari ni hak ikut dia Antara paling penting Enam puluh saat sama dengan satu Minit zaman Namrus lagi Enam puluh minit sama dengan satu jam Zaman Namrus Satu bulatan Tiga ratus enam puluh Tiga ratus enam puluh darjah juga zaman ni lagi sekarang bila kita tengok 60 sen sama dengan 1 dolar melalui sistem centigasima kita hari ni tak pakai sistem 660 kita pakai sistem penomboran guna angka 10 guna angka 10 maksudnya 0.6 kalaulah em um, Okay. 1100 1100 0.6 kali 1100 dia keluar apa? 666 Hak mana 666 hak ni ke? Hak mana 1100 hak ni ke? 1100 ni seksagesimal ke sentigasimal? Macam mana? Eh, Okey. 0.6 kali 110 dia akan keluar 666 Okey Lihat eh. Pernah tengok duit Amerika? Pernah tengok duit Amerika? Satu dolar tu, dia panggil, ada satu lambang dia panggil The Great. The Great Seal kan? Bawah tu ada kod. Ada kod ni kan? Apa maksud kod ni? Kod ni sistem ni lah. secara halus mereka menyembunyikan satu angka. Angka apa satu tujuh tujuh ni? Amerika merdeka bila? Dan penemuan Amerika pun satu tujuh tujuh enam. Dan penubuhan Illuminati pertama, penubuhan Illuminati pertama di guard tu oleh Adam Westphal kan? Pengasas Ada Weissau ni pengasas imuniti. Dia pensyarah di Instolgard University di Jerman. Tapi dia dia terlibat dengan Jesuit penyembahan gereja setan, akhirnya dia disingkirkan. Dan dia tubuh imuniti. Dia tubuh imuniti. Untung juga ada dia sebab kita cuti sekali lagi. Jadi sekarang kita bekerja untuk siapa? Dan cuti untuk siapa? Faham tak? Sistem ni sedang pegang kita. Okey. Ni Illuminati tertubuh tarikh ni. Sekarang inilah dia. Dari Babylon lama zaman Namrus, dia sudah bertukar pemerintahan ke Babylon yang baru. Yang baru, Babylon yang baru. Maksudnya usaha Namros dulu, OWG dia masih terus berjalan. Cuma hari ini OWG dia nama hari ini New World Order dulu, One World Government. Hak Namros nak buat dulu One World Government. Sekarang New World Order dan dia tak terlibat dengan WWE apa dia WWE? World Wrestling Entertainment dulu Wrestling Federation WWF tak? ok nampak tak ni? sikit sebanyak ok tak payah snack lah ni dah, ringkah lah sekarang ni antara lima agenda utama Illuminati apa dia? Lima agenda utama Illuminati yang pertama hapuskan semua agama dan kepercayaan. Yang kedua hapuskan sistem kekeluargaan. terutama sistem keluarga Islam. Yang ketiga, mengubah senario politik dunia. Yang keempat, menghuru-harakan. Menghuru-harakan keharmonian dan keamanan dunia melalui politik, ekonomi dan sosial terutama di negara-negara Islam dan negara Goyim Goyim ni non Yahudi lah yang matlamat dia nombor ialah menjadikan Dajjal sebagai raja yang memerintah dunia hari ini nak hapus agama payah sebab semua manusia ni memang dilahirkan ada fitrah beragama yang penting jangan beragama is Islam hang nak agama Kristian go on hang nak agama Buddha go on nak agama mana go on maksudnya agama tu telah disesatkan diselewengkan yang penting jangan ikut Islam patu kepercayaan bila hapus agama orang masih lagi nak dekat-dekat dengan agama dia bentuk apa ideo ideologi Ah, ha, siapa nak sekular boleh. Siapa nak liberal boleh. Siapa nak pluralisme boleh. Siapa nak komunisme boleh. Siapa nak pragmatisme boleh. Siapa nak ism-ism yang lain ikutlah. Anut satu tak apa dah. Lepas tu kalau dua-dua tak ada, jadi orang eh etis, tak ada agama langsung berteraskan saintifik dan logik semata-mata rasional semata-mata Hapus sistem kekeluargaan? Terutama kekeluargaan Islam. Hari ni lagu mana agak-agak? Masyarakat di barat lagu mana sistem keluarga? Sampai kena buat hari ibu, kena buat hari bapa, anak tak tahu ke mana. Anak tak kenal mak, mak tak kenal bapa, suami tak kenal isteri, isteri tak kenal datuk, datuk tak kenal nenek. Kita pun nak jadi dah ni. Nak jadi dah. Tapi kenal lagi mak, kenal lagi bapa. Tapi sistem kekeluargaan Islam tu hampir-hampir dia nak lupus. Mengubah senario politik dunia memanglah melalui amalan sistem demok demokrasi. Demokrasi dajal lah. Demokrasi dajal ni dia semua boleh jadi. Asal dia ada hak, asal dia ada, dia panggil apa? Otoriti integriti sebagai seorang rakyat, dia boleh dah ambil calon. Boleh. Orang pondan boleh jadi calon. Oh, go on. Bekas perompak, bekas pencuri, pelacur semua boleh jadi calon. Lepas tu, siapa anak undi? Kalau kata undi, uh, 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 apa, uh, apa, ni, adun tu pondan, anak undi pakai serban. Anak undi pakai kopiah, anak undi pakai jubah. Dah tu calon dah, dah bagi. Lepas tu, apa nak undi siapa? Ani pondan, hatu bapuk. Bagaimana? contoh lah. Ha? Contoh Lepas tu kita tak ada pilihan Dah sistem undi jugalah Pangkah jugalah Nak bagi terisi tempat kosong tu <coughs> Lala sekali hak perah Aku koyak lah Undi roh Undi rosak Hari ni mereka terap sistem ni Dan sistem ni sama sekali tak akan menangkan politik Islam Sampai bila-bila Ni bukan sistem kita kalau menang pun, dia akan buat apa? Mesir apa jadi bila Mursi menang? Lama mana Mursi boleh bertahan? Lama mana Mursi bertahan? Sampai setahun tak? Sampai tak setahun? Tak sampai. Macam-macam cerita dia buat, last kali Mursi masuk. Hak ni ni, politik perang ke, jatuhkan ekonomi ke, jatuhkan ekonomi lepas tu dia suruh kita berhutang. Berhutang dengan siapa? Berhutang dengan bank dunia. Bank dunia tu bawah siapa? Federal Reserve kan? Federal Reserve. Federal Reserve tu hak siapa? Hak Amerika ke? Hak Rostal? Siapa orang kuat lawan Federal Reserve? Masa-masa Federal Reserve nak ditubuhkan. Siapa orang kuat lawan? Yahudi juga. Pertama, Benjamin Gegenheim kan? Isaac Strauss tak ada terlibat dengan Levi Strauss Co Isaac Strauss saja lepas tu satu lagi Jacob ni orang paling kuat lawan penubuhan Federal Reserve Jacob Estor last kali apa jadi tiga-tiga ni last kali apa jadi mati mati berasingan ke mati sekali mati berasingan ke mati sekali orang paling kuat lawan ni hak ni orang kaya zaman tu ni last sekali mereka mati dalam satu malam saja sebab mereka semua mati dalam peristiwa tenggelamnya kapal sepatut ada seorang lagi JP Morgan tapi sebab JP Morgan orang depa hang jangan naik Titanic sebab dalam ni kita nak kita nak tiga ni JP Morgan tak naik sebenarnya JP Morgan ada nama dalam list hang nak naik Titanic tapi JP Morgan terlepas last kali tiga orang ni tak tanggung Kebetulan ke semua kita anggap kebetulan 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 baca sejarah penubuhan federalisah. Ha inilah dimangsakan. Memang dia Yahudi tapi mereka tentang kuat ni. Penubuhan federalisah, tu tulah buat bank dunia. Tujuan buat bank dunia, mereka nak ah ha, angka 66 tadi kalau kalau kita bincangkan kali-kali-kali macam-macam peristiwa akan keluar. Antara yang penting perang dunia. Bila berlaku perang dunia, kita nak berperang, senjata tak ada. Nak beli senjata guna apa? Nak guna duit, duit nak ambil kat mana? Pinjam bank dunia. Menang atau kalah pun negara hancur. Nak bangunkan balik negara, duit nak ambil kat mana? Bank dunia. Bank dunia ni bunga dia tinggi ke rendah. Sampai hari ni dok berhutang dengan bank dunia. Dia buat perang tu, perang tu kebetulan ke dicipta? Perang tu dicipta bukan kebetulan. Perang tu dicipta supaya orang berhutang, supaya orang beli senjata. Last sekali berhutang dengan dia dia ada bagi hutang, dia buat bunga tinggi Last sekali sampai tujuh ratus tujuh ratus tak ada tujuh keturunan, lapan keturunan, tak habis hutang lagi Last sekali kita tak boleh nak buat apa kalau mereka buat apa-apa, kita nak lawan <coughs> bunga banyak lagi tu <coughs> baru nak bersuara lantang hutang ingat ya, hutang tak payah lagi, hutang tak payah lagi Slow-slow sikit slow, cakap pun kita nak kata apa? Inilah sistem duk pegang kita di samping hak hutang tu dalam amalan biasa di bank-bank depa terapkan amalan riba. Riba pun tak terkecuali. Hak jubah ke hak kopiah ke sama juga. Sebab kita nak beli cash ada duit ke tak ada? Rumah 400,000. Orang kaya on, go on. Orang hak tak kaya? Orang hak tak kaya apa dia? Loan. Nak beli kereta, tak ada cash 70 80. Sekali lagi loan. Nak beli motor, tak ada duit 10000. Loan, sofa loan, TV loan. Habis semua loan dalam tu. Bila loan dalam tu, apa jadi? Ustaz, rumah saya kalau balik bergaduh dengan bini hari-hari. Tak bergaduh macam mana kita duk letak benda-benda panas dalam rumah kita. Faham tak? Faham ke tak? ada eh saya beli beli apa ingat tak eh, geng ni tak pergi kuliah aku hari tu kadang-kadang eh saya loan islami ustaz hatu pun loan islami loan islami tak ada masalah islami lah pak cik din beli kereta oh saya loan islami kita loan islami kita tak risau hak keluar kereta tu pak cik din beli loan islami pak cik din keluar keluar pendek ai eh, loan islami tuang kereta keluar seluar pendek kat lima beli motor ay eh, loan islamik naik motor je macam kuda laut eh, kuda singa laut guru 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 loan islamik aurat tak tak tutup makanan sunnah makan benda tu bismillah pun tak baca faham ke tak maksud saya ni oh makanlah makanan sunnah makan bismillah pun tak baca kita bukan besar, kita bu, bi, bukan bimbang pasal loan Islami, bukan bimbang pasal makanan sunnah. Orang hak nak beli loan, orang nak ambil loan, orang hak nak makan. Okey. Lani faham ke tak faham ni? Faham ke tak faham? Okey. Sekarang ni ni last dah. Oi, oh, 10.30 dah oh, saya suku. Okey. Bila dia bergabung dengan Freemason, hari ni dia buat sistem 8F. Okey. Apa dia F yang pertama? Face kepercayaan akidah mereka akan goyah dari bentuk tadilah akan buat agama trinity akan buat agama nyelewe akan buat ideologi mereka akan serang satu yang kedua ialah bank tadi dengan amalan riba, financial benda hak kita nak makan, nak minum, hak nak buat masuk dalam perut. Kita kadang-kadang ni tak ada nak fikir bab halal haram. Tengok lambang halal ada, logo halal ada, okey. Ni, makanan makanan hari ni kita tak tahu dia buah apa faham ke tak ni dia nak buh gelatin khinzir ke buh gelatin benda-benda haram ke buh tu ke buh benda ni ke hak binatang tak semelih ke buat daging tu buat daging ni sembuh wine dekat kek kita ke sembuh wine dekat kita bukan tahu pun jadi berhati-hati dengan apa yang kita makan berhati-hati dengan apa yang kita minum yang keempat filem Faham lah filem tak? Filem yang melalaikan Filem lucah Filem hak, hak, se, hak sewaktu dengannya tu Hak melalaikan Ni kita panggil budaya hedonisma ni Budaya suka Suka berhibur tanpa batasan konsert tu, konsert ni, gig tu, gig ni, perjumpaan tu, perjumpaan ni, rempik tu, rempik ni. Kira nak suka hilai saja kerja kita. Tak ingat Tuhan, tak ingat semayang, tak ingat puasa, tak ingat buat baik. Ya kita hidup mesti enjoy, hidup mesti gembira. Okey, yang keenam. Fashion. Hari ini macam-macam fashion dalam TV kita pun makan ikut TV suruh, kita pun minum ikut TV suruh, kita pun pakai kita pun pakai ikut TV suruh, kita pun berfashion ikut TV suruh. Pasal apa? Inilah yang terkini, inilah yang latest, inilah yang trending. Lepas fashion, fandom. Hari ni saya ceramah khusus di Terengganu, budaya fandom. Tahu tak budaya fandom? Budaya mengidolakan Dulu mereka sembah berhala Dia nak suruh orang Islam sembah berhala Sembah patung tak boleh dah Last sekali mereka cipta idola Dalam bentuk ahli sukan ke Ahli muzik ke Orang-orang kenamaan kita pun jadikan idola Jadi masuk bilik anak kita Tengok di dinding oh, Lionel Messi Tengok di dinding Lady Gaga Tengok di dinding Britney Spears Tengok di dinding Tak ada seorang rabuk pun hak Islam Itu budaya fandom tak sembah tapi jadikan mereka tu idola lah. penyanyi tu ahli sukan ni hak orang hak kita hak budak-budak duk minat lah ni ya. masuk bukan ada senarai nama nabi pun bilik anak kita bukan ada senarai nama sahabat pun gambar-gambar tu ada anilah budaya fandom apa dia alas sekali F agak-agak alas sekali akan Facebook kot Facebook tu kita masuk dalam ni lah fun lah budaya kita masukkan dalam tu F terakhir apa dia dia terkait juga dengan filem. dan ini mereka menerapkan mereka seorang nak cucuk satu benda yang dianggap fit Ingat tak tahun 1985 filem pertama E.T. E.T. Ha, depa nak start dah tu. Depa nak start nak suruh masuk dalam minda kita, nak suruh kita percaya bahawa ma ada makhluk asing di luar yang cuba berhubung dengan dunia kita. ha, dia, dia cuba masukkan unsur fiksyen tu. Dia start dengan E.T. itulah. tu masuk filem X-Files lah macam-macam. Filem-filem seolah-olah ada apa? Ada alien nak mari serang, ada alien nak belajar, ada alien nak mari bertukar-tukar teknologi. Sebenarnya alien tu apa? Ha, tu dah dia dia buat UFO tu UFO semua bawah nila. Betul, dah ada UFO. Apa dia UFO ni? Unidentified Flying Object kan. UFO tu ada. Dia teknologi mana UFO? Teknologi Jerman pun. Pakar-pakar teknologi Jerman bawa ke Amerika buat UFO. Tapi mereka rahsiakan projek UFO ni. Last kali mereka rancang-rancang, oh UFO, UFO. Dengan harapan orang akan anggap tu, bukan manusia tapi alien makhluk asing yang datang dari dunia lain. Padahal siapa? Padahal kerja dajjal Kalaulah kita jumpa makhluk asing yang pelik-pelik pun, setan dengan iblis boleh menyamak nak buat muka-muka macam-macam? Dia pun boleh guna bantuan-bantuan iblis dengan setan nak buat setakat nak merupa diri tu. Jadi kita pun tertipu lah tertipu dua kali tertipu dengan iblis sekali tertipu dengan dajjal sekali ha inilah dia 9F jadi keluarga dia Illuminati campur Freemason ni keluarga Illuminati ni nombor satu keluarga Astor kan keluarga Colin Colin keluarga Dupont ha, siapa ingat keluarga ni saya pun lama dah tak main dengan benda ni keluarga Dupont, keluarga Freeman keluarga Kennedy keluarga Lee Onassis Renaud Renaud ni sekali dengan Walt Disney tu lah dia berangkai Dia ada tertinggal ni sini ni Calling ni nombor tiga. Siapa ada senarai ni? Cuba betulkan eh Antara Astor dengan calling atau calling dengan Dupont tu ada nama tertinggal tu Lama tak tak main nak ni Rothschild Russell, Russell. when doing ada siapa boleh check tak sini oh pembunuh keluarga pembunuh bandi bandi Hak ni keluarga ahli sihir ni ni bahagian sihir ni pembunuh upahan ni ha, ni geng-geng nak bunuh orang-orang penting ni keluarga ni yang buat Okey, sebenarnya Bandi ni duduk nombor, du, uh, nombor dua Maksudnya ni jadi tiga belah, ni jadi dua belah. Ha, ni. Campur dengan keluarga Mirowingian. Miro Mirowingian ni keluarga diraja. Keluarga diraja England campur dengan keluarga-keluarga diraja Eropah lah ni. Aduk bawah Mirowingian ni. Gabung dengan tiga belah keluarga Illuminati. Hak menaungi semua ni Siapa? Hak jadi ketua. Ni lah ketua. Pernah tengok tak album kumpulan Megadeth? Megadeth ni kumpulan heavy metal lah. Satu album dia nama Yosanasia. Gambar tu, gambar makcik tua perempuan separuh umur duduk jemur. Sepatutnya ada ampayan, dia duduk jemur baju tapi dia duduk jemur baby. Baby terbalik. Bayi, dia duduk jemur bayi, dia duduk kepik dekat pampas ni. Kuk, kepala kat bawah, kot pemper dia duk kepik, penuh nak Album tu nama Yosan Asia, album Magadah. Tahu dah apa makna dia tu? Sekarang ni, banyak kes penculikan dan kehilangan bayi selalu dikaitkan dengan Istana Buckingham dan juga Vatican City. Sebab mereka juga digelar sebagai pemakan-pemakan bayi. Jangan terkejut. Mereka ada ritual masing-masing. Nak tengok anggota ni, biasa mata mereka warna apa? Mata mereka warna merah. Tengoklah, mata Pope Watikan ke, mata Henry Kissinger ke, mata siapa lagi? Queen Elizabeth ke, mata George Soros ke, mata Rothschild ke, mata Rockefeller ke, sama saja. Yang sebenarnya mereka adalah penyembah penyembah syaitan penyembah penyembah iblis itu tuhan mereka jah hari ini mereka bekerja untuk tu mereka bekerja untuk dajal sebab dajal dah bagi imbuhan kemewahan kemasyhuran kekayaan segala galanya sebab dajal bila dia datang syurga dajal itu adalah sebenarnya nerah. neraka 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 dajal itulah sebenarnya syurga jadi Dajjal berkata kepada mereka syurga tu tak ada dah. Akhirat tak ada, syurga di akhirat tak ada, syurga sebenar di di sini. Siapa yang terperangkap, siapa yang terseleweng, akan anggap inilah kebahagiaan abadi duk di dunia ni. Tapi kita orang Islam, kita orang beriman, ni bukan kebahagiaan abadi. Kebahagiaan abadi selepas kematian. Selepas kita mati, menghadap Tuhan barulah dapat syurga sebenar, neraka sebenar. Jadi Ah, ha, faham tak ni? Ha, itulah dia. Tapi keturunan mereka kita perlu ingat. Mereka akan kahwin secara sama macam Namrus. Sumbang mah mahram. Kerana mereka tak mau jalur keturunan keluarga ni terkeluar kepada orang lain. Mereka kahwin sama sendiri. Sebab tu kita tengok. Hari tu Trump dengan... Trump dengan siapa? Hillary mereka masih keturunan yang sama Trump dengan Hillary masih bersambung sampai 19 keturunan keturunan yang ke-19 maksudnya Trump sampai ke Hillary tu tengah-tengah tu ada 19 keluarga tapi tetap keturunan yang sama Hillary dengan Trump pun sama dengan Obama juga sama dengan George Bush samalah kebanyakannya adalah keturunan yang sama keturunan siapa? Nam, rus ni hak lain tu Fir Fir Fir'aun sebab tu bila Dajjal buka tanah pertama dia di Britain dulu tengok bendera great britain kan nah union jack ha, tu okey apa maksud dia apa maksud dia dari atas tengok dari atas bayangkan kita duduk atas tengok piramid ni bucu ni perasaan ke tak puasan yang kita nampak cuma union jack tapi hakikatnya tiun atas inilah lambang tak tingganya ni nampak ke atas eh? ni panggil teori konspirasi waktu orang pun eh, biar betul macam-macam lah cerita biar lah orang nak kata kata lah tak kisahlah tu tu Cuma kita nak terang ni lah keterkaitan antara simbol ke lambang ke banyak lagi sebenarnya. Boleh berhenti dah ke? Boleh aku saya lenguh nak berdiri ni. Kau duduk lain tak? Okey, sebelum kita sudahi pada malam ini suka saya membacakan surah Al-Asr yang ke-103. Wal-Asr Innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilu salihat Watawasaw bilhaq watawasaw bis sabr Demi masa sesungguhnya manusia sentiasa berada di dalam kerugian Kecuali mereka yang beriman dan beramal soleh Serta berpesan pada Pada kebenaran dan pada kesabaran Baik, yang poin penting di sini ialah waktu. Waktulah sebenarnya benda yang penting yang sekiranya terlepas kita tidak akan dapat balik lagi. Waktu jugalah yang dapat membongkar dan membuka segala rahsia-rahsia Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita kaitkan dengan kaedah waktu di dalam surah Al-An'am ayat 67. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Likulli naba'in mustaqarrun wasawfa ta'lamun Sesungguhnya setiap berita-berita Kisah-kisah daripada Nabi dan Rasul dan utusannya Ada waktu yang mentakdirinya Maksudnya sampai waktu Kita akan dapat mengetahui Sama ada dia benar Ataupun dia palsu Ataupun dia dusta jadi cerita-cerita Nabi yang Allah rakam dalam Quran Cerita-cerita Rasul yang Allah rakam dalam Quran Sampai satu waktu yang ditakdirkan Allah Kita akan dapat tahu juga rahsia dia Sama ada cerita tu benar-benar berlaku Atau cerita tu adalah cerita pendustaan ataupun penipuan Wasaufa ta'lamun Pasti kamu akan dapat mengetahuinya Dia akan terbongkar juga وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ Apabila kamu melihat seseorang yang memperkatakan, memperolokkan, caci maki, memperlecehkan ayat-ayat kami, orang lagu ni fa'rid anhum. Jauhilah kamu daripada mereka hatta yakhuzu fi hadisin ghairi sehinggalah mereka berbincang satu tajuk ataupun topik lain tukar tajuk dah. Jadi kamu akan melihat bila kita berbicara tentang perkara ini ada orang akan memperolok-olokkan. Ada orang caci, ada orang maki, ada orang mempersendakan, ada orang tohmah. Padahal yang kita bawa datang ayat-ayat Allah, keterangan-keterangan dari Allah, jumpa orang macam ni abaikan mereka, biarkan mereka. Sampai satu masa mereka tukar cerita lain, sampai satu mereka, masa mereka tukar topik lain. Saya dah pesan awal-awal tadi kalau kita nak bernaung ataupun terjun dalam bidang ni kena tahan banyak sabar. Orang akan kata macam-macam, orang akan tuduh macam-macam. Tetapi yakinlah, percayalah Bahawa apa yang kita buat ini tak ada niat lain Kecuali untuk berkongsi dan menyedarkan masyarakat Tentang bahaya yang dijana oleh musuh-musuh Islam Kadang-kadang ada orang kata kita rugikan masa kita Baik belajar kitab akidah Rugi duk kaji benda ni baik belajar kitab fiqah Rugi kaji benda ni baik belajar kitab tasawuf kita nak tanya balik dan saya nak tanya balik kita duk kaji benda ni kita abaikan tak kita duk kaji benda ni kita tinggal tak belajar akidah kita duk kaji benda ni kita lupa tak nak belajar tauhid kita kaji benda ni lupa tak nak belajar fiqah kita kaji benda ni lupa ke nak belajar tentang mazhab kita kaji benda ni lupa ke nak belajar menyucikan hati kita kaji benda ni lupa ke nak belajar tasawuf dak kita tak pernah tinggal bahkan itu yang kita awalkan dan dahulukan kita dahulu masa kecil awal-awal kita bertapak dengan ilmu-ilmu tersebut bukanlah kita melangkah untuk kaji bab ini kita dah sempurna disiplin ilmu tersebut tidak tak akan ada manusia yang benar-benar sempurna dalam setiap disiplin ilmu tetapi kita cari satu benda lain yang benda ini berkemungkinan boleh memakan kepercayaan kita yang berkemungkinan penipuan-penipuan yang dia buat boleh menghakis akidah-akidah kita hatulah kita bersama dengan hadirin hadirat muslimin muslimat untuk menerangkan segala perancangan-perancangan jahat mereka Segala kekeliruan-kekeliruan sama ada dalam bentuk pengkisahan dan penceritaan simbol dan lambang-lambang tidak ada lain dan tidak ada bukan semata-mata nak sama-sama kita menyelamatkan akidah, menyelamatkan kepercayaan dan keimanan kita. Itu sahaja. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum saya terlupa di belakang tu lupa nak memperkenalkan Itulah saudara Rahmat yang mewakili AKS Kalau tengok YouTube saya Abu Khadijah Studio Itulah tuan dia Jadi setiap kali saya pergi mana memang dia akan ada Di samping dia tu ada satu tabung Jadi tabung ni tak ada paksaan Bukan kutip untuk saya tapi untuk melancarkan Pengurusan dan produksi video-video di bawah rakaman beliau jadi siapa ada yang sudi untuk bersedekah ataupun menyampaikan dalam bentuk sumbangan tak ada paksaan ah. Eh? Jadi itulah harapan saya sama-sama dapat membantu melicinkan program ataupun pengurusan produksi Abu Khadijah Studio segala Bantuan dialu-alukan oleh kami berdua dengan harapan semoga Allah Subhanahu wa taala membalas jasa baik dan budi hadirin hadirat muslimin muslimat pada malam ini insya-Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma innaka ta'lam anna hadhihi al qad istama'at 'ala mahabbatik waltaqat 'ala ta'atik wa tawahhadat 'ala da'watik wa ta'ahadat ala nusrati syari'atik fawassikillahum rabitataha wa adim waddaha wahdaha subulaha wa mla'ha binurikal ladzi la yakhbu wa shrah suduraha bi faidil imani bik wa jamilit tawakkuli alaik wa ahyiha bi ma'rifatik wa amitha ala syahadati fi sabilik innaka ni'mal maula wa ni'man nasir wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر